kan harap-harap orang pun uh, macam hati terbuka lah menerima anu ni kan uh, belanjawan ini kalau boleh peruntukan tu boleh lagi ditambahkan sedikit demi sedikit dan boleh lagi meringankan beban yang akan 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 datang kerana masyarakat masyarakat di Sabah sangat memerlukan kita berharap sangatlah uh, segala peruntukan yang kerajaan bagi selama ni diteruskan contoh macam BRIM IKASI juga bantuan kepada ibu-ibu tunggal dan Bermacam-macam lagi warga emas contohnya saya harap uh, untuk uh, BRIM untuk uh, tidak lupa juga untuk yang orang-orang bujang juga bantuan-bantuan lain uh, pelajar saya harap kerajaan dapat teruskan. Itu dia Suhaimi kita dengar pelbagai keinginan di peringkat lapangan tadi disebut uh, BRIM untuk orang bujang Suhaimi layak? <laughs> dah tak layak, Cuma dah tak layak, dah layak tak kalau <laughs> income bracket itu rendah tapi Suhaimi ni dia Masya Allah dia sudah melewati jauh daripada income bracket dia uh. kan <laughs> tapi tak apa Suhaimi kita nak mengutip lagi uh, beberapa pandangan uh, kalangan yang menonton kita rupanya ada ramai juga belia remaja yang menanti-nantikan mereka ingin tahu sebab saya dapati selepas diperkenalkan baucer buku selepas diperkenalkan uh, baucer untuk telefon pintar mereka, nak lagi. Uh, mereka saya saya anggap itu salah satu bentuk uh, pendidikan ekonomi secara tak langsung kerana mereka pendidikan nak tahu. Pendidikan yang positif atau ataupun sebaliknya saya <laughs> selagi namanya pendidikan ianya baik insyaallah okay. jadi kita ada pandangan yang kita ingin bawakan di sini kita tengok apa pandangan Adam Yusof apabila beliau bercakap soal pembentangan bajet hari ini uh, buat beliau dia ingin tahu apakah yang akan diberikan dalam konteks bajet pada kali ini khususnya untuk memberi Uh, timbal balas balik terhadap sokongan yang diberikan oleh orang belia kepada kerajaan. Tapi tadi apabila kita bercakap soal bajet ya uh, banyak disebut Encik Azlan uh, menyatakan tentang kedudukan GST mm -hmm. yang harus kita lihat juga soal kalau bukan GST apa? instrumen lain. Ya instrumen lain. Dan ada juga yang mengatakan kelompok pedagang. Saya ingin majukan kepada Prof. Datuk bila bercakap uh, tentang GST ini. Menganggap bahawa GST boleh dilaksanakan kalau cukai pendapatan dikurangkan. Agar ada perimbangan di situ dan tekanan tidak dirasakan. Bahkan ada setengah pedagang yang kami temui malam tadi, suami ya, mengatakan GST boleh sampai 10-15% dengan syarat kurangkan cukai pendapatan. Jadi bagaimana untuk kita memahami dinamika di antara memperkenalkan GST dan mengimbanginya kerana kalau kita bagi kadar GST yang terlalu rendah maka set-offnya akhirnya tidak memberi pulangan yang menguntungkan kerana ia terlalu kecil menggantikan cukai yang dibatalkan. Paling Tapi berapa? kerajaan kena fikir bagi itu GST dia pemurahan mesti tidak berapa terlalu besar. tinggi. Sebab kalau terlalu tinggi dia akan menyebabkan inflasi. Ini memang sebab biasa. Turut di Singapura, hmm. dia memang uh, pada mula-mula Singa yes, kerajaan Singapore Singapura memperkenalkan kan kini sudah mencecah 7% saja. Yeah. Hmm. Tapi dia boleh tambah. Maknanya China pun sama. Sekarang China punya GST pun sampai lebih 10%. Hmm. Ha, Singapura pun sudah mencapai uh, lebih 10% sebab hmm. dia pemuraannya mesti tidak berapa tinggi. Kalau lebih tinggi dia akan menyebabkan inflasi dan rakyat tidak biasa dengan dengan itu GST. Sebab itu mesti kita bagi dia sudah lebih sesuai dengan, menyesuaikan mereka dengan itu GST. Baru boleh kita uh, menaikkan itu GST. Dan apabila GST diimplementkan, itu cukai pendapatan uh, individu atau cukai pendapatan korporat mesti dikurangkan. Sebab ini akan mengkarakan uh, lebih... Bagi kalau cukai pendapatan individu dikurangkan, hmm. dia akan memberikan lebih banyak wang kepada individu. Dia ada lebih banyak itu disposable income. Apabila mereka uh, spend uh, itu itu wang itu, dia boleh meninggikan itu apa konsumsi negara kita. Hmm. Dan dan kalau kita meninggikan konsumsi negara, dia akan men Menjanakan pertumbuhan ekonomi kita. Ha, ini memang satu faedah. Mm -hmm. Kalau kita mengurangkan uh, itu pendapatan uh, individu, dia akan menggalakkan uh, rakyat kita lebih rajin untuk bekerja sebab kita tidak perlu membayar lebih banyak itu tapi pendapatan. satu yang perlu diperhatikan adalah mengenai gaji minimum itu sendiri ya dalam dalam pelaksanaan cukai uh, pendapatan dan ya. juga ya, GST ya. ni Jadi, setuju tapi uh, tapi tapi ya. sebenarnya saya lebih uh, nak nak komen berkenaan dengan disposable income mm -hmm. ya uh, beberapa tahun yang lalu uh, kerajaan pernah mengurangkan employee contribution mm -hmm. maksudnya daripada 11% kepada 10% EPF mm -hmm. maksud saya EPF ya dengan mengurangkan 1% ini, ada individu yang dapat RM60 disposable income ekstra. RM60 ni pada orang yang pendapatan tinggi mungkin nothing. Tapi kepada rakyat jelata yang berpendapatan rendah RM60 ni dia boleh buat berbagai-bagai sebagai yeah. contoh maybe dia boleh bayar untuk uh, nursery anak dia ke mm -hmm. dan itu. So. Jadi uh, kita perlu memperbanyakkan lagi saya setuju dengan Datuk tadi memperbanyakkan lagi instrumen-instrumen ataupun langkah-langkah untuk memperbanyakkan disposable income. Okay. Baik, kita dah nyatakan tentang GST. Pastinya selepas ini kalau diperkenalkan GST ataupun tidak diperkenalkan GST ia akan tetap diperkatakan. Dan saya melihat antara kita berempat sini antara dengan Syed Munawar kami adalah golongan beli dan saya perlukan wakil daripada belia ya yeah, uh, melihat bajet untuk belia kerana belia adalah golongan yang besar dalam kelompok rakyat negara kita apa agaknya yang mungkin diperkenalkan kepada kelompok belia kerana ada kaitan dengan rakan Facebook kita tadi yang menekan apakah bajet untuk belia saya rasa bajet untuk belia ialah perumahanlah perumahan uh, perumahan dan juga kalau kita lihat uh, kebanyakan belia sekarang ni uh, kalau kita tengok tengok apa tu statistik kita akan spend lebih kepada pengangkutan. Uh -huh. Belia ni dia baru, selalunya baru bekerja, ya. baru berkahwin. Uh -huh. Jadi um, mereka memerlukan uh, pengangkutan. Jadi jadi kebanyakan okay. duit yang gaji yang diterima ya yeah. lebih kita di... akan sambung Aduh. ya uh, Cik Syah akan kita telah mendapat isyarat langsung untuk ke parlimen dan sebelum kita uh, terus ke parlimen ya ada pantun satu ni dari pendekasanakan berbaju oranye perdana menteri segak bergaya berbaju melayu bajet 2014 kami hormati rakyat maju tersenyum selalu jadi sama-sama saudara kita ikuti pembentangan bajet 2014 langsung uh, dari dewan rakyat oleh yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Keuangan langsung dari Dewan Rakyat.

sekejap lagi uh, audio suasana di parlimen kini kita mendengar isyarat loceng yang memanggil ruang mengikuti pembentangan bajet dan uh, ceria nampaknya suasana di situ termasuk uh, bagi kalangan wakil rakyat oposisi juga kelihatan memaparkan tax bajet mereka yang dianggap sebagai bajet alternatif dan uh, pada waktu ini suasana ini adalah suasana yang lumayan. pastinya rakyat Malaysia sedang memberikan tumpuan uh, kepada suasana di dalam dewan rakyat kerana ternanti nantikan bagaimanakah uh, bajet yang pastinya bahkan seharusnya bersifat transformational untuk menyusun semula uh, kedudukan fiskal Malaysia adalah merupakan satu cabaran yang getir namun Uh, dari pengamatan ahli ekonomi menganggap bahawa inilah masanya dan kerajaan tidak punya banyak pilihan melainkan memperkenalkan beberapa uh, dimensi yang mungkin dianggap tidak begitu popular kerana ini masanya cukup tepat dan sesuai dalam konteks uh, kedudukan ekonomi dunia semasa yang uh, menjangkakan cabaran-cabaran baru bakal dihadapi menjelang 2015-2016 sementara 2014 dianggap sebagai tahun yang mungkin lebih makmur daripada tahun kini Justru harus memanfaatkan ruang itu selain daripada sosio politik Malaysia yang dianggap stabil uh, seusai sahaja PRU yang lalu dan juga uh, pemilihan AMNO yang sesengahnya mengatakan ia lebih getir dari pemilihan pilihan raya umum itu sendiri. Jadi dengan mengambil kira uh, kedudukan demikian, maka kita akan menantikan apakah unsur-unsur uh, baru dalam usaha untuk menyusun semula fiskal uh, kedudukan fiskal negara dan uh, kita ikuti nanti dalam keadaan uh, pada waktu ini kita menyaksikan speaker dewan rakyat uh, memasuki ke ruang dewan dan uh, akan kita ikuti pembentangan penuh yang akan disampaikan Doa. oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak seketika Sekala nanti. Segala puji bagi Allah dibuka majlis dewan rakyat dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah kepadanya terpulang segala puji-pujian kepada rasul-rasulnya salawat salam kehormatan kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat maha hikmat, limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis pem pemesyaratan bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan, mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan, meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hambamu yang diperkenan menjadi ahli Dewan Rakyat menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia bagi rakyatnya sekalian ya allah berkatmu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufikmu hidayahmu di pohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan menjunjung perintah dan kebesaran allah mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan, seru alam sekalian. Sila. Aturan Urusan Mesyuarat dan Usul-Usul Rang Undang-undang Perbekalan 2014, bacaan kali yang kedua. Ahmad Berhormat Menteri Kewangan dipersilakan. Tuan Yang Pertua, sebelum saya memulakan ucapan, saya bagi pihak dewan yang mulia ini ingin mengambil kesempatan mengucapkan selamat kembali dari mengerjakan haji kepada Tuan Yang Dipertua juga kepada semua jemaah haji Malaysia yang sudah dan akan berangkat pulang. Semoga mempolehi haji yang mabrur. Tuan dan Pertua, saya mohon mencadangkan supaya rang undang-undang bertajuk satu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2014 dan bagi memperuntukkan wang itu untuk perkhidmatan tahun itu dibaca bagi kali yang kedua. Tuan dan Pertua, saya mulakan lafaz ucapan bajet 2014 dengan mengungkapkan kalimah suci Bismillahirrahmanirrahim dipetik dengan penuh iktibar sepotong firman Allah Subhanahu wa taala dari surah al-qasas ayat ke-77 mahkumnya dan tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat dan janganlah engkau melupakan bahagianmu daripada keperluan di dunia dan berbuat baiklah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu yakni di atas pemberian nikmatnya yang melimpah-limpah. Para punjangga pula sering bermadah-madah. Terus bersatu merupakan kemajuan manakala bekerja secara ganding berganding bahu membahu itulah dia resipi kejayaan tuan dan ketua seawal dan seafdalnya marilah kita merafakkan rasa syukur yang setulus Saya sebuah institusi simbol serta menjadi perlamb yang berdaulat lagi merdeka. Betapa pihak kerajaan ucapan kasih kepada rakyat Malaysia yang menyokong, menyokong serta menyokongkan mandat ke atas barisan nasional pada pilihan raya umum ke-13 selalu untuk terus menerajui kepimpinan negara. Tuan dan Pertua, ini membuktikan biarpun kita berdepan dengan pelbagai rintangan walaupun dilontar dengan segala bentuk tomahan Sekalipun diasak dengan bermacam dugaan Namun, Alhamdulillah Dengan kehendak maha berkuasa jua Kepimpinan transformati barisan nasional terus kental, terus bertahan Terus teguh sebagai parti pilihan rakyat, pilihan rakyat Bagi tempoh lima tahun akan datang Sememangnya pun, kita telah melalui Satu pilihan raya umum yang begitu mencabar dan penuh tantangan. Sekali apa jua kita boleh berbangga kerana semuanya itu. Semuanya itu dilalui dengan teratur menurut batas dan lunas demokrasi. Sebagaimana yang diperuntukkan oleh perlembagaan persekutuan sehingga diberi gelar oleh kawan dan lawan sebagai ibu segala pilihan raya. Tuan dan Pertua, kerajaan amat sedar dan insaf. Kita berdepan dengan risiko ketidaktentuan iklim politik dan ekonomi global jika kita tidak berwaspada dan berjaga-jaga, tempiasnya boleh terpercik kepada kita. Maka, kita amat bersyukur Kancah konflik dalaman Yang boleh meranapkan negara bangsa Kita juga menghitung nikmatnya Yang tidak terhingga-hingga Kerana Negara ini terus dipancuri rahmat Bila tiada landa Malah petaka maupun bencana alam melampau Seperti mana dia berlaku Di negara-negara lain Moga-moga kita sentiasa diperlindung olehnya jua. Tuan dan Pertua, jika disusuri semenjak tahun 1965 sehingga tahun 2011, banyak 10 rancangan Malaysia dan 3 rangka rancangan jangka panjang telah dilaksanakan. Asal pembangunan nasional pula tempoh-tempoh tahun 1991 sehingga tahun 2000. Kemudiannya dasar wawasan nasional merentasi tahun 2001 hingga 2010. Dalam pada itu, saya juga telah melancarkan dasar transformasi nasional atau DTN semasa membentangkan bajet tahun 2010 sebagai paksi pengukuhan dan pemangkin untuk mencapai wawasan 2020 kelak. Di sini ingin saya tegaskan sejelas-jelasnya, semuanya ini tidak akan terjelma atau berlaku secara hentam keromo sahaja tanpa perancangan rapi dan strategi yang tuntas oleh kerajaan yang ada. Bahkan sejak puluhan tahun Kerajaan Barisan Nasional berusaha gigih memeta, merencana dan membina negara daripada sebuah negara pertanian menjadi sebuah negara perindustrian moden dan kemudian berkembang sebagai negara berpendapatan sederhana tinggi. Kini menuju pula gerbang sebuah negara maju berpendapatan tinggi. Tuan dan Pertua, pada September 14 September 2013 yang lalu, di Dewan Agung Tuanku Chancellor Kampus Indo Universiti Teknologi Mara, saya telah membentangkan agenda ekonomi dalam ucapan tersebut. Saya telah menzahirkan maklumat tentang demografi populasi negara berkhusus tentang Melayu dan Bumi Putera. Tuan dan Pertua, pada hari ini pula, peringkat kita lihat populasi yang bermula dari Arau Perlis hingga ke Kudat dan Tawau di Sabah membawa ke Bintulu hingga Batang Air di Sarawak menunjukkan bahawa secara asasnya Orang-orang Melayu terdiri daripada 41 suku dan 9 induk utama. Orang Cina 18 jumlah lebih 60 etnik. Manakala di Sarawak pula terdapat lebih 40 suku. Hakikatnya kita semua sama ada orang Melayu, orang Cina, orang India, Karazan, Murud, Dusun, Iban, Bidayuh, orang Ulu, orang Asli, orang Sikh, Serani, orang Siam, peranakan Baba Nyonya dan juga kaum Ceti serta lain-lainnya, kesemuanya orang Malaysia. Pendek kata, setiap kaum atau suku tidak kira peranakannya adalah mustahak dan penting dalam perjalanan negara menuju kejayaan. Tuan dan Pertua, menurut bancian penduduk dan perumahan 2010, anggaran penduduk tahun 2013 menunjukkan jumlah warga negara Malaysia terdiri daripada orang Melayu dan Bumi Putera sama ada Islam maupun bukan Islam adalah 18.6 juta atau 67.9%. Kaum Cina 6.6 juta atau 24%. Kaum India 2 juta atau 72%. Manakala lain-lain kaum 259,000 yang mewakili 0.9%. Ini bererti perangkaan semasa jumlah warga negara Malaysia lebih 27.4 juta orang. Kendati pun begitu, ini tidak termasuk 40 ribu orang Bangladesh atau atau 40 ribu mat-mat Bangladesh. Yang didakwa oleh, didakwa oleh pembangkang dibawa masuk sebagai pengundi dalam pilihan raya umum ke-13 baru-baru ini. Walhal sehingga hari ini tiada siapa pun yang pernah melihat kelibat apatah lagi bayang mereka itu. Cukup-cukuplah pembohongan. Beristighfarlah banyak-banyak. Astaghfirullahalazim. Tuan ini putra. Sesungguhnya secara sedar ataupun tidak segala gagasan maupun prakasa negara ini sejak lebih lima dekad merdeka dimeterai dan dipatri oleh bapa-bapa kepimpinan terdahulu. Hingga kini, dengan penuh bijaksana dan berhikmah, dipasak kepada realiti, data berangka, serta komposisi kemajmukan rakyat. Makanya, bersandarkan premis yang kukuh tersebut, naskah penting ini kita bingkiskan. Seperti mana saban tahun waktu pembentangan dokumen besar nasional ini dipilih dan jatuhnya pada petang hari Jumaat yang mulia lagi penuh saadah. Sesungguhnya bajet ini adalah yang sulung dan yang julung dipersembahkan kepada rakyat oleh kerajaan barisan nasional sesudah sekali lagi diberikan amanah dan kepercayaan. Inilah juga bajet kali kelima yang direncana diangkat oleh saya selaku Menteri Kewangan bagi pihak kerajaan sejak tahun 2009. Tuan Ini Pertua, bajet 2014 digubal untuk memastikan pertumbuhan ekonomi terus berkembang kokoh dan mengurangkan defisit fiskal negara dengan matlamat keseluruhannya memakmur negara dan mensejahtera rakyat memenuhi maksud ini bajet 2014 dirangka bertemakan memperteguh ketahanan ekonomi memperkas informasi dan melaksana janji dengan menggariskan lima teras utama teras bajet yang pertama merancak aktiviti ekonomi teras bajet yang kedua mengukuh pengurusan fiskal Teras bajet yang ketiga mengunggul modal insan. Teras bajet yang keempat mempergiat pembangunan bandar dan luar bandar. Teras bajet yang kelima mensejahterakan rakyat. Tuan dan deputi, izinkan saya mengutarakan tentang prospek global dan negara masa kini ekonomi dunia dijangka berkembang perlahan dengan kadar 2.9% pada tahun 2013. Malaysia tidak terkecuali daripada tempias ini. Namun asas ekonomi negara yang kokoh dan dasar monetari yang akomodatif membolehkan kita terus mencatat pertumbuhan yang mampan. Malah dalam tempoh separuh pertama tahun ini, ekonomi negara berkembang sebanyak 4.2%. Indikator ekonomi menunjukkan trend yang menyokong pertumbuhan. Sebagai contoh, sehari sebelum pembentangan bajet ini, indeks Bursa Malaysia mencatat paras dan nilai tertinggi dalam sejarah negara iaitu 1818 mata bersamaan dengan nilai pasaran 1.66 trilion ringgit pada penutup bursa 24 Oktober keyakinan pelabur luar dan domestik semakin meningkat kemasukan pelaburan langsung asing bersih pula jumlah 18.2 bilion ringgit Berbanding 15.9 bilion ringgit pada separuh pertama 2012 Manakala rezerv antarabangsa pula kekal kokoh Sebanyak 444.9 bilion ringgit pada 14 Oktober 2013 Tuan dan Pertua jumlah ini mampu membiayai 9.7 bulan import tertangguh dan 3.9 kali hutang luar jangka pendek. Bagi keseluruhan tahun 2013, ekonomi negara jangka berkembang pada kadar 4.5% hingga 5%. Prestasi tersebut disokong oleh pertumbuhan pelaburan swasta sebanyak 16.2% dengan anggaran pelaburan sebanyak 165 bilion ringgit. Di samping itu, penggunaan swasta dan awam dijangka berkembang 7.4% dan 7.3%. Disokong terutamanya oleh kerancakan aktiviti ekonomi domestik. Pada tahun 2014... Berdasarkan prospek ekonomi global yang dijangka lebih baik, ekonomi negara diunjur berkembang lebih kokoh pada kadar 5 hingga 5.5%. Pertumbuhan ini akan dipacu oleh pelaburan swasta sebanyak 12.7% dan penggunaan swasta sebanyak 6.2%. Berikutan perkembangan positif permintaan luar negara, eksport barangan dijangka meningkat pada kadar 2.5%. Dari sudut penawaran, sektor pembinaan dianggar meningkat pada kadar 9.6%, diikuti sektor perkhidmatan 5.7%. Kadar pengangguran pula dianggar hanya pada 3.1% manakala kadar inflasi kekal rendah di paras 2 hingga 3%. Tuan dan Pertua, ingin saya kongsikan di sini pendapatan per kapita tahun 2014 dijangka akan mencecah 34126 ringgit berbanding 24879 ringgit pada tahun 2009. Ini menunjukkan peningkatan sebanyak 37% dalam tempoh 6 tahun. Sehubungan hal ini, jika dicongak, insya-Allah besar kemungkinan pendapatan per kapita pada tahun 2020 kelak mampu melebihi sasaran 46,500 ringgit atau 15,000 dolar Amerika. Dalam erti kata lain, mudah-mudahan kita mampu menjadi negara maju lebih awal daripada tahun 2020. Tuan, -tuan dan Ketua, bajet 2014 akan menyediakan peruntukan sebanyak 264.2 bilion ringgit bagi melaksanakan program-program dan projek kesejahteraan rakyat dan pembangunan negara. Daripada jumlah tersebut, 217.7 bilion ringgit diperuntukkan bagi perbelanjaan mengurus dan 46.5 bilion ringgit bagi perbelanjaan pembangunan. Di bawah peruntukan mengurus sejumlah 63.6 bilion ringgit adalah bagi emolumen dan 36.6 bilion ringgit disediakan bagi perkhidmatan dan bekalan manakala 114.5 bilion ringgit diperuntukkan kepada pemberian dan kenaan bayaran tetap sejumlah 1.4 bilion ringgit lagi disediakan untuk pembelian aset dan baki 1.5 bilion ringgit untuk perbelanjaan lain. Tuan dan Pertua, daripada peruntukan pembangunan yang berjumlah 46.5 bilion ringgit itu, sejumlah 29 bilion ringgit disediakan untuk sektor ekonomi. Sebanyak 10.5 bilion ringgit bagi sektor sosial termasuk pendidikan dan latihan kesihatan, kebajikan, perumahan serta pembangunan masyarakat. Seterusnya, 3.9 bilion ringgit diperuntukkan bagi pembangunan lebihnya 1.0 bilion pada tahun 2014 Kerajaan Persekutuan mengunjurkan bil sebanyak 224.1 bilion ringgit yakni tambahan sebanyak 4 bilion ringgit berbanding tahun 2013. Dengan mengambil kira anggaran hasil dan perbelanjaan, defisit fiskal kerajaan persekutuan dijangka terus berkurangan. Kepada 3.5% daripada keluaran dalam negeri kasar atau KDNK bagi tahun 2014 berbanding 4% pada tahun 2013. Jelas di sini Tuan dan Pertua, kerajaan sangat committed dalam usaha konsolidasi fiskal bagi memperkokohkan lagi kedudukan keuangan negara. Tuan dan Pertua, dengan mengambil kira sinero ekonomi antara bangsa dan domestik seperti yang tersebut, maka saya bentangkan lima teras yang dirangka sebagai tunjang dan pedoman bagi bajet 2014. Teras bajet yang pertama merancak aktiviti ekonomi. Dalam hal ini, Kerajaan akan terus menyediakan persekitaran yang mesra dan kondusif untuk melonjak pelaburan domestik dan asing. Usaha kerajaan menunjukkan terdapat peningkatan dalam pelaburan swasta. Sebagai contoh, jika pada tahun 2010 sumbangan pelaburan swasta kepada KDNK adalah 12.4%, kini ia telah meningkat kepada 16.7%. Bagi tahun 2014 pula, pelaburan swasta dianggarkan meningkat kepada 189 bilion ringgit atau 17.9% KDNK terutamanya dalam bidang minyak dan gas, industri tekstil, kelengkapan pengangkutan serta pembangunan hartanah. Di samping itu, pelaburan awam dianggarkan mencecah sebanyak 106 bilion ringgit. Di antara projek yang akan dilaksanakan ialah pembinaan lebuh raya Pantai Barat dari Banting ke Taiping sepanjang 316 km, pembinaan landasan kereta api berkembar Ipoh ke Padang Besar dan kemudiannya dari Gemas ke Johor Bahru. Dalam bidang minyak dan gas pula, antara projek yang akan dilaksanakan oleh Petronas merangkumi projek Ammonia Yuria Sabah atau Samur di Sipitang, projek pembangunan bersepadu pengeluaran gas dan minyak di Kebabangan dan projek logi regasifikasi di Lahat Datu Sabah serta projek rapid di Pengerang Johor yang merupakan pelaburan terbesar di Malaysia Tuan Ibu Tua menyengah menjengah sudut lain, kerajaan akan terus menggalakkan pelaburan di lima wilayah koridor ekonomi dengan menyediakan infrastruktur asas serta melaksanakan projek yang berimpak tinggi. Sehingga akhir 2012, sejumlah 124 bilion ringgit pelaburan telah direalisasikan atau 41 peratus daripada keseluruhan pelaburan berkomited di wilayah koridor. Bagi tempoh 9 bulan pertama 2013 pula, kesemua koridor telah berjaya menarik pelaburan berkomited berjumlah 53.4 bilion ringgit. Hampir 50% daripada pelaburan berkomited tersebut telah direalisasikan. Antara projek di wilayah Iskandar adalah Studio Pinewood Hospital Glen Eagles, Medini, serta Sekolah Antarabangsa Pegasus. Selain itu, projek pembentungan dan tebatan banjir juga akan dilaksanakan. Kerajaan turut menyediakan RM1.6 bilion ringgit bagi tahun 2014 bagi pembangunan di lima wilayah koridor ini. Di antara projek utama ialah projek agropolitan, industri berasaskan kelapa sawit di wilayah pembangunan Sabah serta Taman Perindustrian Samalaju dan Halal Hub di wilayah koridor Sarawak. Manakala di wilayah pantai timur, Pelabuhan Kuantan akan diperluas, kompleks petrokimia bersepadu akan dibina di Gebeng dan Kertih. Bagi koridor wilayah utara pula, antara projek utama termasuklah projek tanaman ladang komersial dan sistem fertigasi. Tuan, Tuan dan Deputua, Sektor perkhidmatan merupakan penyumbang utama kepada pertumbuhan ekonomi dan berpotensi besar untuk terus dimajukan. Sumbangan sektor ini telah meningkat kepada 55% tahun 2013 berbanding 49.3% pada tahun 2000. Bagi terus menggalakkan pertumbuhan sektor ini, kerajaan akan memperkenalkan pelan induk sektor perkhidmatan pada tahun 2014 yang akan menggariskan beberapa langkah dan strategi serta mengenal pasti subsektor yang berpotensi untuk dimajukan seperti berikut. Pertama, sektor logistik. Pada masa ini, Malaysia menduduki tangga ke-29 indeks prestasi logistik laporan Bank Dunia 2012. Indeks ini mengukur penanda aras prestasi aktiviti logistik yang merangkumi penghantaran infrastruktur ketepatan masa kelulusan custom dan kompetensi walaupun masih ketinggalan berbanding negara maju senaru ini mampu diperbaiki jadinya supaya sektor logistik lebih efisien kerajaan akan merangka pelan induk sektor logistik pelan ini akan menyediakan hala tuju pembangunan infrastruktur logistik ...rantayan bekalan serta semakkan semula peraturan dan undang-undang. Di samping itu, kerajaan melalui Bank Pembangunan Malaysia Berhad akan memperuntukkan 3 bilion ringgit bagi dana pembangunan maritim secara pinjaman mudah. Dana ini menyediakan akses pembiayaan untuk menggalakkan perkembangan industri perkapalan, pembinaan, limbungan, minyak dan gas serta aktiviti sokongan berkaitan maritim. Kedua, menggalak industri penerbangan. Malaysia berpotensi menjadi hub penerbangan di rantau ini. Industri ini dapat memberi kesan pengganda kepada ekonomi memandangkan permintaan terhadap penumpang dan kargo udara semakin meningkat. Bagi tempoh Januari hingga Julai 2013, jumlah penumpang di lapangan terbang seluruh negara bertambah kepada 43.9 juta berbanding 38.6 juta penumpang bagi tempoh yang sama pada tahun 2012. Jumlah kargo udara yang dikendalikan turut meningkat kepada 529 ribu tan bagi tempoh yang sama dengan beroperasinya KLIA2 nanti, jumlah penumpang dijangka meningkat kepada lebih 70 juta. Untuk memajukan lagi industri ini, kerajaan akan menggubal dasar penerbangan nasional yang akan menggariskan langkah-langkah yang mengukuh ekosistem dan rantaian perkhidmatan industri penerbangan bagi melicinkan pengurusi, pengurusan operasi dan pengendalian trafik udara, sistem pengurusan trafik udara setiap ada di Subang yang telah berusia hampir 20 tahun ini akan digantikan. Oleh itu, sebuah pusat pengurusan trafik udara baru dengan kos banyak 700 juta ringgit akan dibina di KLIA. Sistem baru ini akan dapat meningkatkan pergerakan trafik udara dari 68 kepada 108 pergerakan setiap jam melalui tiga landasan. Untuk makluman dewan yang mulia, kapasiti pengendalian ini adalah antara yang tertinggi di dunia. Demi keselesaan para penumpang, kerajaan juga akan menaik taraf beberapa lapangan terbang termasuk di Kota Kinabalu, di Sandakan Sabah, serta Miri, Sibu juga Mukah di Sarawak. Untuk tujuan ini, kerajaan akan menyediakan peruntukan sebanyak 312 juta ringgit. Di samping itu, terminal penumpang di lapangan terbang Langkawi dan lapangan terbang Kuantan akan dinaik taraf. Ketiga, promosi sektor pelancongan. Sektor ini telah menjana pendapatan sebanyak 65 bilion ringgit pada tahun 2013 dan berpotensi untuk dipertingkatkan lagi. Pada tahun 2012, kita berjaya menarik kemasukan seramai 25 juta pelancong dari seluruh dunia. Bertitik tolak dari perkembangan yang memperangsangkan ini, Tuan Ibu Tua dengan sasaran sebanyak 28 juta pelancong, tahun 2014 telah diisytiharkan sebagai tahun melawat Malaysia. Dalam menjayakan ekstria ini, kerajaan memperuntukkan 1.2 bilion ringgit bagi tahun 2013 dan 2014 merangkumi perbelanjaan mengurus dan pembangunan yang meliputi program promosi dan pengiklanan. Sebagai usaha berterusan menggalakkan kemasukan pelancong, Sekitar saya umumkan pula tahun 2015 sebagai year of festival dengan penganjuran dan pameran pelbagai program budaya dan perayaan di negara ini. Sebagaimana kita maklum, Malaysia juga terkenal antara destinasi utama atau shopping destinasi yang merupakan pilihan pelancong untuk makluman tuan, -tuan dan puan menurut laporan CNN Travel 2013 menunjukkan Kuala Lumpur menduduki tempat keempat sebagai bandar raya paling popular untuk membeli-belah selepas New York, Tokyo dan London malah dari segi value for money kita menunduki tangga teratas. Bagi terus ini CNN laporan CNN. Bagi terus menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan pilihan. Kerajaan akan meneruskan galakkan pelaburan. Terutamanya bagi hotel baru Bertaraf 4 dan 5 bintang Langkah ini dapat membantu menyediakan penginapan bertaraf antarabangsa Yang mencukupi sekaligus menarik kedatangan pelancong Terutamanya dari kategori mewah dan berbelanja tinggi Menyokong usaha ini Kerajaan mencadangkan tempoh permohonan galakkan taraf perintis dan allowance cukai pelaburan dilanjutkan selama 3 tahun lagi sehingga 31 Disember 2016. Selain itu, di bawah Bank Pembangunan Malaysia Berhad sejumlah 2 bilion ringgit tabung khas infrastruktur pelancongan akan disediakan. Tabung ini akan menyediakan pinjaman mudah dengan kadar faedah rendah antara 4 hingga 6% di mana kerajaan memberi subsidi sebanyak 2%. Tabung ini dapat membiayai kos pembinaan infrastruktur seperti hotel, pusat peranginan, taman, tema serta pembelian dan penggantian peralatan yang berkaitan dengan sektor pelancongan. Tuan dan Pertua, keempat, meluaskan akses internet. Dunia kini tanpa sempadan. Tidak seperti dahulu, pelbagai maklumat kontemporari boleh diperolehi di hujung jari. Maknanya, peningkatan akan dibuat bagi mencapai tahap prasarana yang sewajarnya untuk menampung keperluan pengguna. Sebab itu, di bawah inisiatif Jadul Lebar Negara, kerajaan akan melaksanakan projek High Speed Broadband ataupun HSBB. Usaha sama dengan pihak swasta ini melibatkan pelaburan sebanyak 11.3 bilion sejak rancangan Malaysia ke-9 kini projek HSBB telah dilaksanakan dengan capaian internet berkelajuan 4 megabit sesaat ini memanfaatkan 2.3 juta premis terutama di kawasan bandar untuk meningkatkan lagi liputan internet di bandar-bandar utama kerajaan akan melaksanakan fasa kedua HSBB dengan kerjasama pihak swasta ini melibatkan kos pelaburan sebanyak 1.8 bilion ringgit. Inisiatif ini dijangka memberi tambahan liputan dan kemudahan kepada masyarakat terutama di kawasan bandar merangkumi 2.8 juta isi rumah di seluruh negara. Kelajuan internet ini dijangka mampu mencapai 10 megabit sesaat. Kepada rakyat di kawasan pinggir bandar, jaringan HSBB dengan kelajuan capaian internet dipertingkat 4 hingga 10 megabit sesaat. Kemudahan ini akan memanfaatkan lebih 2 juta pengguna dengan kos pelaburan sebanyak 1.6 bilion ringgit. Tuan dan Deputua, selain itu, seribu menara pemanca telekomunikasi akan dibina dalam tempoh tiga tahun dengan pelaburan sebanyak RM1.5 bilion ringgit untuk meningkatkan liputan internet di kawasan luar bandar. Bagi meningkatkan capaian internet di Sabah dan Sarawak, kabel dasar laut yang baru akan dipasang dalam tempoh tiga tahun dengan kos RM850 juta. Semua pelaburan ini akan menggunakan tabung pemberian perkhidmatan sejagat di bawah suran jaya komunikasi dan multimedia Malaysia. Tuan Ibu Pertua kelima, mengukuh pasaran kewangan. Pada masa ini, pasaran bond negara merupakan yang terbesar di Asia Tenggara dengan nilai melebihi 1 trilion ringgit. Manakala pasaran pertukaran asing dan pasaran wang mencatat jumlah dagangan melebihi 30 bilion ringgit sehari bagi memastikan operasi pasaran kewangan yang cekap rangka kerja perundangan yang jelas diperlukan. Untuk ini, pindaan terhadap undang-undang yang sedia ada akan dilaksanakan dan seterusnya Bank Negara akan menerajui dalam penyediaan akta penyelesaian atau netting act bagi memelihara hak penguatkuasaan close out netting di bawah kontrak kewangan. Ini bertujuan bagi mengurangkan risiko kredit dan menggalakkan pasaran derivatif dan seterusnya dapat membantu mengurangkan risiko sistemik pasaran kewangan negara serta merendahkan kos menjalankan perniagaan. Kedudukan Malaysia sebagai peneraju dalam pasaran modal Islam memberi kelebihan dalam menarik dana dan menerbit security untuk terus meningkatkan daya saing di peringkat global usaha akan ditingkatkan bagi mempromosi negara sebagai pasaran pelaburan tanggungjawab sosial atau social responsible investment SRI antara langkah yang akan dilaksanakan termasuk memperkenalkan indeks persekitaran sosial dan tadbir urus atau dikenali sebagai indeks environmental social and governance ESG untuk meningkatkan profil syarikat tersenarai yang mempunyai amalan tanggungjawab sosial yang tinggi. Ke arah ini, Suranjaya Security akan memperkenalkan rangka kerja suku pelaburan tanggungjawab sosial atau suku SRI untuk membiayai pelbagai inisiatif pelaburan yang mampan dan bertanggungjawab. Di samping itu, kerajaan akan menubuhkan dana SRI bagi dilaburkan dalam syarikat-syarikat tersenarai yang menunjukkan amalan accountability, ketelusan dan kemampuan yang tinggi termasuk ciri-ciri keterangkuman seperti diversity dari segi gender, umur dan etnik. Sebagai permulaan, Value Cap akan memperuntukkan satu bilion ringgit untuk melabur dalam syarikat-syarikat yang menunjukkan prestasi yang tinggi dalam indeks ESG. Saya percaya langkah ini akan menjadi satu galakan pada syarikat-syarikat untuk menunjukkan komitmen tanggungjawab sosial yang tinggi. Keenam, skim persaraan Pada tahun 2010, kerajaan telah menubuhkan skim persaraan Satu Malaysia atau SPIM bagi golongan yang bekerja sendiri dan tiada pendapatan tetap untuk mencarum secara sukarela di Kumpulan Wang Simpanan Kerja atau KWSP. Sehingga kini, hampir 66,000 pencarum telah menyertai skim ini dengan jumlah simpanan melebihi 240 juta. Bagi terus menggalakkan lebih ramai rakyat menyertai skim ini, saya mencadangkan sumbangan kerajaan ditingkatkan daripada 5% kepada 10%. Ya ini Ya ini daripada jumlah maksimum RM60 setahun kepada RM120 setahun. Peningkatan ini berkuat kuasa mulai 1 Januari 2014 sehingga akhir tahun 2017 dan dijangka dapat menarik penyertaan 30,000 pencarung baru. Kerajaan sedar akan pentingnya budaya menabung semasa usia muda bagi memastikan simpanan yang mencukupi selepas persaraan untuk meningkatkan simpanan tambahan kerajaan menggalakkan golongan muda untuk membuat pelaburan jangka panjang melalui skim persaraan swasta atau PRS oleh itu kerajaan mencadangkan inisiatif RM500 secara one off kepada pencarum yang menyertai skim PRS PRS dengan pelaburan minimum terkumpul seribu ringgit dalam tempoh setahun. Inisiatif ini terbuka kepada individu yang berumur antara 20 hingga 30 tahun dan dianggarkan dapat menarik seramai 420,000 ribu pencara muda di seluruh negara. Inisiatif ini akan dilaksanakan bermula 1 Januari 2014 bagi tempoh 5 tahun dan akan melibatkan peruntukan sebanyak 210 juta ringgit. Tuan dan deputer. Meningkatkan rantaian sektor pertanian. Hakikatnya sejak dahulu kala bidalan lama menyatakan berbudi pada tanah, berbakti kepada bumi, nescaya kita dapat menuai hasilnya. Lalu seperti setiap tahun bidang pertanian tersusun dalam agenda bajet negara. Peruntukan sebanyak RM6 bilion akan disediakan untuk pelaksanaan program pertanian yang mempunyai nilai tambah tinggi dan berdaya komersial. Antara inisiatif utama adalah seperti berikut. Pertama, menubuhkan Food and Agro Council for Export atau FACE yang akan dipungsikan oleh Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani. Ia bertindak sebagai pemudah cara untuk meningkatkan ekspor produk pertanian tempatan. Kedua, memperkukuhkan farma untuk memainkan peranan yang lebih strategik dengan konsep dari ladang ke pasaran ekspor. Sebagai contoh, farma akan menganjurkan agrobazar di Singapura. Memandangkan permintaan dan harga yang tinggi, kita juga akan berusaha untuk meningkatkan ekspor durian ke pasaran China untuk memastikan kesegaran produk pertanian, kerajaan akan turut menyediakan kemudahan cold room di KLIA. Tujuannya, selain daripada meningkatkan ekspor negara, ia dapat memberi pulangan yang lebih tinggi pada para petani. Ketiga, mempastikan harga berpatutan bagi produk makanan dan membuka tambahan 60 pasar tani, 50 pasar ikan, 50 karavan tani serta memperluas 100 gerai buah-buahan segar di seluruh negara. Langkah ini akan dikendalikan oleh Fama dan LKIM yang dapat memberi kemudahan pada peniaga menjual serta langsung produk makanan kepada pengguna. Tuan dan Pertua, selanjutnya kerajaan akan memperuntukkan sejumlah RM2.4 bilion bagi meneruskan bantuan subsidi dan insentif. Ia merangkumi subsidi baja, benih dan harga padi, insentif pengeluaran dan peningkatan hasil padi, subsidi harga beras serta insentif hasil tangkapan nelayan. Di samping itu, kerajaan juga memperuntukkan sebanyak 243 juta ringgit bagi tujuan pelaksanaan program tanaman semula, getah, kelapa sawit dan koko serta program ladang hutan. Selain itu, bagi meningkat produktiviti serta menghasilkan produk pertanian yang mempunyai permintaan tinggi, kerajaan akan memperuntukkan sejumlah RM634 juta ringgit di bawah bidang ekonomi utama negara. Antara projek yang terlibat adalah tanaman padi, projek ikan dalam sangka, projek rumpai laut dan burung walid, projek herba bernilai tinggi tanaman sayur-sayuran dan buah-buahan bagi pasaran ekspor. Kerajaan juga akan melaksanakan projek ternakan lobster atau udang kara di Sempurna Sabah dengan kerjasama sebuah syarikat multinasional untuk menghasilkan sebanyak 18,000 tan metrik yang dijangka dapat mengujudkan 20,000 peluang pekerjaan dan membantu lebih 6,000 pengusaha tempatan pada jangka panjang serta meningkatkan pendapatan sehingga RM4,000 sebulan. Bagi meningkatkan lagi daya saing dan memacu sumbangan bioekonomi kepada pertumbuhan ekonomi negara, kerajaan akan melaksanakan program Bioekonomi Community Development untuk membangun tanah-tanah terbiar melalui aplikasi bioteknologi dan penanaman kontrak untuk menambah nilai industri pertanian dan pendapatan petani. Selain itu, kerajaan juga menyedari peranan aktiviti penyelidikan dan pembangunan atau R&D sebagai pemangkin kepada pembangunan bioekonomi. Oleh itu, insentif R&D berikut akan diberi pada projek yang berkelayakan yang akan dinilai oleh Biotech Corp. Pertama, potongan cukai pada syarikat yang melabur untuk memperolehi platform teknologi dalam industri berasas bio. Kedua, pengecualian duty import ke atas peralatan R&D bagi syarikat yang melabur dalam pilot plan bagi tujuan pra-pengkomersialan di Malaysia. Ketiga, insentif khas kepada syarikat untuk menampung sebahagian kos operasi pembangunan modal insan bagi Center of Excellence for R&D. Insentif ini adalah bagi permohonan yang diterima oleh Biotech mulai 1 Januari 2014 hingga 31 Disember 2018. Tuan Ibu Tua, Pembangunan Usahawan. Mengikut hadis sahih, 9 per 10 rezeki itu adalah dalam perniagaan. Oleh hal demikian, kita ingin melatih dan melahirkan para usahawan di kalangan golongan muda agar satu masa nanti mereka dapat menjadi ahli-ahli peniagaan dan saudagar yang berjaya. Lantas kerajaan terus komited dalam memastikan pembangunan usahawan atau entrepreneur sebagai sumber utama menjana pertumbuhan ekonomi negara. Justru satu pelan pembangunan entrepreneur akan digubal untuk menyediakan ekosistem kondusif yang beri penekanan aspek penjanaan idea yang boleh dikomersialkan prasarana latihan dan inkubator modul entrepreneurship kemudahan pembiayaan serta pemasaran bagi melaksanakan pelan pembangunan usahawan ini satu entiti National Entrepreneur Development Office akan diwujudkan di bawah unit strategi nasional Kementerian Kewangan bagi merancang dan menyelarah semua aktiviti berkaitan keusahawanan Tuan dan Pertua, sumbangan itu, semasa 4th Global Entrepreneurship Summit baru-baru ini Saya telah mengumumkan penubuhan Pusat Inovasi dan Kreativiti Global Malaysia Atau Malaysian Global Innovation and Creativity Center Rengkasnya MAGIC Sebagai pusat sehenti bagi mendayakan para usahawan Magic akan memantau prestasi entrepreneur, mempunyai pangkalan data bersepadu, menyediakan pusat inkubator, pendaftaran dan paten harta intelek, prasarana pembiayaan, padanan perniagaan, bimbingan dan kaunseling serta latihan. Kerajaan akan memberi peruntukan awal sebanyak 50 juta ringgit bagi tujuan ini. Bagi menjadikan Malaysia sebagai entrepreneurial nation. Program Satu Malaysia Entrepreneur atau One Map telah dilaksanakan untuk memberi pendedahan aspek keusahawanan kepada golongan muda yang berminat mencuburi bidang perniagaan. Melalui program IMED juga, satu pangkalan data peserta telah dibangunkan. Kerajaan mensasarkan seramai 5,000 entrepreneur muda dilatih setiap tahun. Seterusnya, entrepreneur One Map yang committed akan diberi bimbingan lanjutan di Magic Center. Selain itu, negara juga akan menjadi tuan rumah kepada 5th Global Social Business Summit pada 7 hingga 9 November 2013. Ia akan menjadi platform kepada pembangunan entrepreneur sosial terutama di kalangan golongan muda di negara ini. Bagi mengurangkan kadar pengangguran di kalangan siswazah, kerajaan menggalakkan golongan siswazah mencuburi bidang keusahawanan sejurus selepas menamatkan penyagaan. Bagi inisiatif ini, sukacita saya umumkan dana pinjaman mudah sebanyak RM50 juta ringgit di bawah tabung usahawan siswazah yang dikendalikan oleh SME Bank. Dana ini akan menyediakan pinjaman mudah sehingga rm ringgit dengan kadar faedah 4%. Tuan Indah Pertua, memantap perusahaan kecil dan sederhana. Pada masa ini 97.3% daripada jumlah peniagaan berdaftar adalah PKS yang menyumbang sebanyak 32.4% kepada KDNK. Dengan definisi baru PKS yang telah diumumkan baru-baru ini, jumlah peniagaan PKS berdaftar dijangka meningkat kepada 98.5%. Seterusnya, kerajaan komited untuk memastikan sumbangan sektor PKS ini mencapai 40% kepada KDNK menjelang tahun 2020. Bagi meningkatkan inovasi dan produktiviti PKS, kerajaan mencadangkan peruntukan pakej bersepadu sebanyak 120 juta ringgit yang merangkumi dana pinjaman untuk membiayai program mekanisasi dan otomasi serta program peningkatan kapasiti PKS. Selain itu, kerajaan telah menyediakan pelbagai bantuan dan insentif di bawah program Green Lane Policy melalui pembiayaan insentif cukai dan perolehan termasuk pertama insentif pinjaman mudah dengan subsidi kadar faedah 2% atau jumlah maksimum RM200,000 setahun. Kedua, pengecualian duty stamp ke surat cara perjanjian pinjaman di bawah insentif pinjaman mudah. Ketiga, potongan cukai ke atas perbelanjaan untuk mendapatkan pensijilan One Innocent. Keempat, insentif perolehan kerajaan merangkangi pendaftaran syarikat bertaraf pembuat diluluskan tanpa lawatan dan pemberian markah bonus dalam penilaian teknikal. Dan kelima, insentif keutamaan dalam perolehan syarikat Menteri Kewangan diperbadankan. Kerajaan bercadang untuk melanjutkan kesemua insentif ini sehingga 31 Disember 2017. Tuan dan Pertua, Kerajaan telah memuatkuasakan dasar gaji minimum pada 1 Januari 2013. Kadar gaji minimum adalah RM900 sebulan bagi semenanjung Malaysia Manakala di Sabah, Sarawak dan Labuan Kadarnya adalah RM800 sebulan Bagi menggalakkan pematuhan kepada dasar ini Di samping mengurangkan kesan kewangan Kepada majikan PKS, Koperasi, Pertubuhan dan Persatuan Kerajaan mencadangkan supaya bayaran perbezaan gaji Yang ditanggung oleh majikan bagi tempoh 1 Januari 2014 hingga 31 Disember 2014 diberi potongan cukai tambahan. Bagi membantu peniaga pasar malam, kerajaan akan mengujudkan skim usahawan pasar malam dengan dana sebanyak 100 juta ringgit di bawah kendalian Bank Simpanan Nasional. Skim pinjaman mudah ini akan mengenakan kadar faedah 4% dengan pinjaman maksimum hingga 30,000 ringgit. Kemudahan ini bertujuan Menampung kos perniagaan seperti modal pusingan, sewaan tapak, bahan mentah dan kelengkapan perniagaan Tuan dan Pertua, teras yang kedua, mengukuh pengurusan fiskal Bagi mencapai maksud ini, pertama sekali kita memerlukan kepada transformasi perkhidmatan awam Untuk meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan Kerajaan telah melaksanakan pelan transformasi di setiap kementerian. Langkah ini amat penting bagi mengukuh dan menyusun semula organisasi supaya relevan dengan perkembangan semasa. Bercakap tentang perkara ini, kerajaan memandang serius isu yang dibangkitkan oleh laporan Ketua Audit Negara 2012. Demi mengukuhkan keyakinan rakyat dan menjaga imej dan kredibiliti sektor awam, Kerajaan telah menubuhkan satu jawatan kuasa khas yang dipengusikan oleh Ketua Setiausaha Negara bagi menyiasat serta mengambil tindakan tegas ke atas salah laku penjawat awam. Penyiasatan dan tindakan tertetip sedang dijalankan oleh pihak Jabatan Perkhidmatan Awam ke atas lebih daripada 100 kes ketidakpatuhan kepada prosedur-prosedur kewangan termasuk prosedur perolehan manakala 15 kes sedang disiasat untuk tindakan pendakwaan di mahkamah oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Sebagai langkah penambahbaikan, kerajaan akan menubuhkan unit pengurusan integriti yang dianggoti oleh SPRM di setiap kementerian bagi meningkatkan pematuhan dan mengikut prosedur yang ditetapkan. Kedua, menambah pengurusan belanjawan untuk menambah baik pengurusan belanjawan secara berhemah, sistem outcome based budgeting atau OBB diperkenal bagi memastikan penyediaan peruntukan adalah berasaskan outcome, meningkat kecekapan pelaksanaan, mengurang pertindihan serta penilaian prestasi bersistematik ke atas semua program dan projek kerajaan bagi tahun 2014 buat permulaan tiga kementerian iaitu Kementerian Kesihatan, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri serta Kementerian Kewangan akan menjalani proses penilaian prestasi berdasarkan OBB. Pada Jun, bulan Jun lepas, kerajaan telah menubuhkan jatuh kuasa fiskal negara. Ia berperanan untuk mengukuhkan kedudukan kewangan kerajaan dan memastikan kemampuan fiskal serta kestabilan makroekonomi bagi jangka panjang. Kerajaan komited untuk terus mengurangkan defisit fiskal secara berperingkat dengan sasaran mencapai bajet berimbang pada tahun 2020. Kerajaan juga akan memastikan paras hutang kekal di tahap yang rendah, tidak melebihi tahap 55% kepada KDNK. Di samping itu, kerajaan akan terus memastikan lebihan semasa yang kokoh di mana kutipan hasil sentiasa melebihi perbelanjaan mengurus. Kerajaan turut memberi penekanan bagi meningkatkan kecekapan dan penjimatan perbelanjaan, mengutamakan pelaksanaan projek yang berimpak tinggi serta menambah baik kaedah pengauditan. Pada masa ini, kaedah pengauditan hanya dibuat selepas sesuatu projek atau program selesai dilaksanakan. Maka sebagai langkah proaktif, kerajaan akan membuat pengauditan ke atas projek yang melebihi RM1 juta ringgit semasa pelaksanaan projek tersebut. Ketiga, pentungan cukai bulanan sebagai cukai muktamad. Pada masa ini, pembayar cukai yang mempunyai pendapatan Penggajian dan membuat potongan cukai bulanan atau PCB perlu mengumpulkan borang cukai sebelum atau pada 30 April setiap tahun. Kita mendapat rungutan bahawa pengumpulan borang cukai setiap tahun oleh pembayar cukai yang mempunyai PCB telah menimbulkan kekeliruan. Ini kerana walaupun PCB telah dipotong, borang cukai masih perlu dikemukakan kepada lembaga hasil dalam negeri. Jadinya, untuk memudahkan pembayar cukai yang berpendapatan penggajian di mana PCB dipotong adalah dicadangkan supaya pembayar cukai tidak perlu mengukakan borang nyata cukai pendapatan sekiranya berpuas hati bahawa PCB adalah dianggap cukai muktamad. Cadangan ini akan berkuat kuasa mulai tahun taksiran 2014. Tuan dan Pertua, rasionalisasi subsidi. Subsidi secara pukal amnya boleh menjadi pembantut kepada pertumbuhan negara sekiranya tidak sampai pada kumpulan sasar secara tepat. Kerajaan menyediakan hampir 47 bilion ringgit pada tahun 2013 untuk pelbagai jenis subsidi, insentif dan bantuan antaranya subsidi produk petroleum, barangan makanan, kesihatan, pertanian dan perikanan, utiliti, tol serta kebajikan dan pendidikan. Daripada jumlah ini, bahagian terbesar iaitu sebanyak 24.8 bilion ringgit atau 53% adalah untuk subsidi produk petroleum yang dinikmati oleh semua gulungan termasuk yang berpendapatan tinggi, peniaga dan warga asing. Di samping itu juga berlaku penyeludupan produk bersubsidi oleh gulungan yang tidak bertanggungjawab. Subsidi adalah penggunaan wang rakyat bagi menambah baik kehidupan rakyat. Tetapi jika subsidi itu adalah pembantut dan merugikan rakyat, kerajaan yang bertanggungjawab dengan kepercayaan diberikan perlu mengambil keputusan yang terbaik bagi rakyat. Bagi memastikan sistem subsidi yang bersasar, kerajaan akan secara berperingkat menstruktur semula kaedah pemberian subsidi. Ini adalah untuk memastikan hanya mereka yang benar-benar layak saja patut menikmatinya. Sebahagian daripada penjimatan penstrukturan semula sistem subsidi akan diberi secara terus dalam bentuk bantuan tunai dan sebahagian lagi akan digunakan untuk menampung pembiayaan projek pembangunan kerajaan. Sebagai langkah permulaan, kerajaan telah mengurangkan subsidi produk petroleum sebanyak 20 sen pada 3 September yang lalu. Di samping itu, bagi memastikan tiada pertindihan dan keciciran pemberian bantuan pada gulungan sasar Kerajaan akan mewujudkan satu sistem pangkalan data yang komprehensif termasuk mengintegrasi data e data penerima bantuan kebajikan dan penerima BRIM. Unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri akan menerajui insentif ini. Tuan dan Pertua, kelima, cukai barang dan perkhidmatan. Kerajaan mendapati cukai jualan dan cukai perkhidmatan semasa mempunyai kelemahan-kelemahan tertentu seperti ke atas pengguna, ketiadaan pelepasan cukai ke atas barang yang diekspor dan isu pindahan harga atau transfer pricing. Kelemahan ini akhirnya akan merugikan rakyat sebagai pengguna dan pihak kerajaan. Pada bajet tahun 2013 kerajaan telah membayangkan tentang usaha besar pengukuhan kedudukan fiskal negara. Malah sebelum itu rang undang-undang berkaitan dengannya telah pun dibacakan di dewan yang mulia ini. Sejak itu pelbagai reaksi positif maupun negatif dan pandangan telah kita terima. Hakikatnya kerajaan telah mengambil tempoh beberapa tahun ia ini masa yang mencukupi untuk menjalankan kajian dengan teliti dan menyeluruh serta mengambil kira semua pandangan dari pelbagai lapisan masyarakat termasuk Dewan Perniagaan, Pelabur, Pakar Ekonomi, Ahli Akademik, Persatuan Pengguna dan NGO. Tuan dan Pertua, lantaran itu berasaskan prinsip mendahulukan rakyat Kerajaan dengan ini memutuskan supaya sistem supaya satu sistem percukaian menyeluruh dan saksama perlu segera dilaksanakan bagi manfaat seluruh rakyat Malaysia. Sehubungan itu, kerajaan mencadangkan cukai jualan dan cukai perkhidmatan atau sales tax and services tax dimansuhkan. Dua cukai yang dimasukkan ini pula akan digantikan dengan cukai satu cukai saja yang dikenali dengan cukai barang dan perkhidmatan atau Goods and Services Tax atau GST. Rengkasnya, rengkasnya perlu saya tegaskan. bahawa GST bukanlah cukai tambahan baru. Realitinya, kadar inflasi kini adalah pada tahap yang rendah di paras 2%. Rajaan yakin inilah masa yang terbaik untuk melaksanakan GST kerana kadar inflasi adalah minimum dan terkawal. Dengan pelaksanaan GST, kerajaan dapat menangani banyak kelemahan dalam sistem percukaian sedia ada. Sebagai contoh, pada waktu ini, sekiranya kita membeli minuman berkarbonat di restoran, tanpa kita sedari, kita telah membayar dua kali cukai, iaitu cukai jualan dan cukai perkhidmatan. Dalam bahasa mudahnya, untuk difahami oleh semua, dalam sistem GST ini, Pengguna hanya perlu membayar satu kali cukai sahaja. Realitinya juga, perubahan harga barangan atau perkhidmatan apabila GST dilaksanakan adalah amat minimum. Malahan ada harga barangan yang akan menjadi lebih mudah bergantung sama ada ianya adalah barangan asas atau tidak. Karena itu, kita berasa kecewa apabila sesetengah pihak cuba mengambil kesempatan dengan mengelirukan orang ramai terhadap kefahaman GST. Mereka mengatakan apabila GST laksanakan kononnya semua harga barang akan melambung naik dan rakyat utamanya golongan berpendapatan rendah akan menanggung beban. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat lebih 160 buah negara di dunia telah pun melaksanakan GST. Ini menunjukkan bahawa GST adalah satu sistem percukaian yang terbaik setakat ini yang terbukti berkesan. Sekira GST ini memudaratkan rakyat dan negara, masakan majoriti negara dunia telah menggunakan pakai sistem percukaian ini. Hampir semua negara maju telah lama melaksanakan GST atau VAT atau cukai nilai ditambah malah negara-negara ASEAN seperti Indonesia, Filipina, Laos dan Kemboja telah melaksanakannya. Malah negara-negara kurang membangun pun seperti Burkina Faso, Burundi, Zimbabwe, Rwanda dan Kenya telah pun melaksanakan GST. Di pihak kerajaan pula perundangan GST sistem pengkomputeran latihan pegawai kemudahan infrastruktur GST dan pelan komunikasi yang menyeluruh telah pun disediakan. Untuk makluman alih yang berhormat, cadangan model GST akan dilaksanakan di Malaysia adalah seperti berikut. Pertama, GST akan berkuat kuasa mulai 1 April 2015 iaitu kira-kira 17 bulan dari sekarang. Kadar GST yang ditetapkan adalah sebanyak 6%. Berbanding dengan kadar cukai jualan iaitu 5 dan 10% dan cukai perkhidmatan pada kadar 6%. Kadar GST ini merupakan yang terendah di kalangan negara ASEAN di mana Indonesia, Vietnam, Kemboja, Filipina dan Laos mengenakan GST pada kadar 10% dan Singapura dan Thailand pada kadar 7% Kedua, Tuan-Ibu -tuan Putera usahlah bimbang, janganlah risau GST tidak dikenakan atas barangan makanan asas seperti beras, gula, garam, tepung, minyak masak kacang dal, cili rempah ratus, ikan masin, bekasam, cencalo, budi budu sekalipun belacan. Ketiga, bekalan air paip dan 200 unit pertama elektrik sebulan bagi pengguna domestik tidak dikenakan GST. Keempat, perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan seperti pengeluaran pasport, lesen, perkhidmatan kesihatan, pembelajaran di sekolah tidak dikenakan GST. Kelima, perkhidmatan pengangkutan seperti perkhidmatan bas, kereta api, LRT, teksi, ferry boat, tol lebur raya serta perkhidmatan pendidikan dan kesihatan dikecuali dari GST. Keenam, jual beli dan sewaan rumah kediaman serta perkhidmatan kewangan yang terpilih juga dikecualikan dari GST. Tuan dan Pertua, apabila GST dilaksanakan kelak, kerajaan akan memberi pelbagai bantuan sokongan semasa peringkat peralihannya seperti berikut. Pertama, bantuan tunai secara one-off sebanyak RM300 kepada penerima isi rumah BRIM. Kedua, kadar cukai pendapatan individu akan dikurangkan 1 hingga 3 mata peratusan untuk semua pembayar cukai bagi menambah pendapatan boleh guna. Dengan pelaksanaan langkah ini, seramai 300,000 orang yang kini membayar cukai pendapatan tidak lagi perlu membayar cukai. Umumnya, golongan berkeluarga yang berpendapatan RM4,000 sebulan tidak lagi mempunyai tanggungjawab cukai. Pembayar cukai sedia ada yang lain juga akan menikmati penjimatan bayaran cukai. Ketiga, struktur cukai pendapatan individu akan disusun semula untuk menjadikan negara lebih kompetitif di samping mengekal dan menarik bakat serta tenaga mahir dalam negara. Bagi memastikan struktur cukai lebih progresif, pendapatan bercukai pada kadar maksimum dinaikkan daripada rm ringgit kepada lebih rm ringgit. Kadar cukai maksimum kini 66, 26% pula dikurangkan kepada 24, 24.5% dan 25% langkah-langkah tersebut akan berkuat kuasa mulai tahun 2015. Dalam aspek ini, supaya syarikat perniagaan melaksanakan GST dengan lancar, kerajaan mencadangkan pakej tambahan seperti berikut. Pertama, kadar cukai pendapatan syarikat dikurangkan satu mata peratusan daripada 25% kepada 24%. Manakala kadar cukai pendapatan syarikat kecil dan sederhana dikurangkan satu mata peratusan daripada 20% kepada 19%. Langkah ini berkuat kuasa mulai tahun taksiran 2016. Kedua, kadar cukai pendapatan koperasi dikurangkan satu hingga dua peratus, dua mata peratusan mulai tahun taksiran 2015. Ketiga, yuran kesetiausahaan dan pemfailan cukai dibenarkan potongan cukai mulai tahun taksiran 2015. Keempat, kos pembelian peralatan dan perisian ICT diberi lanjutan allowan modal dipercepatkan sehingga tahun taksiran 2016. Kelima, perbelanjaan pembelanja latihan perakaunan dan ICT berkaitan GST bagi tahun taksiran 2014 dan 2015 diberi pontongan cukai tambahan keenam geran latihan sebanyak 100 juta ringgit kepada peniaga yang menghantar kaki tangan untuk menjalani latihan GST bagi tahun 2013 dan 2014. Di samping itu bantuan kewangan sejumlah 150 juta ringgit disediakan kepada PKS bagi pembelian perisian perakaunan bagi tahun 2014 dan 2015. Dengan pelbagai pakej istimewa yang disediakan ini, kerajaan yakin tiada pihak yang akan mengambil kesempatan untuk menaikkan harga dan perkhidmatan sewenang-wenangnya. Harga barangan akan sentiasa dipantau sebagai panduan pada pengguna, kerajaan akan menerbitkan risalah harga barangan dan perkhidmatan yang boleh digunakan untuk membuat perbandingan harga. Kepada pengguna, boleh gunakanlah hak anda untuk membuat pilihan berbelanja secara berhemah. Dalam hal ini, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Kooperasi dan Kepenggunaan akan meningkatkan usaha penguatkuasaan melalui Akta Kawalan Harga DNT Pencatutan 2011. Selain itu, bagi memastikan kelancaran pelaksanaan GST, satu jatuh kuasa pemantauan GST akan ditubuhkan yang dipungusikan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan Kedua dengan menganggut, dianggoti oleh agensi kerajaan wakil industri dan NGO. Tuan dan Pertua, teras ketiga, mengunggul modal insan. Cabaran terbesar bagi Malaysia sebenarnya adalah sejauh mana kita dapat membangun dan mempersiapkan human capital modal insaniah yang holistik mencakupi antaranya modal intelek, pelbagai kemahiran seni dan pertukangan, kemahiran berkomunikasi, kemahiran interpersonal berfikir kreativiti serta inovasi. Pokoknya, pembangunan fizikal dan teknologi perlu diseimbangkan dengan keunggulan manusiawi. Jika tidak, akan wujud kelompangan dan ketempangan apabila pencapaian materi atau material tidak dipaksi dengan nilai sejagat insani. Oleh itu, kerajaan akan terus menjadikan pendidikan berkualiti dan latihan berkemahiran tinggi untuk memenuhi permintaan pasaran kerja. Di samping itu, aspek jasmani, spiritual dan intelektual akan digilap dari peringkat pendidikan awal hingga ke peringkat tertiary. Tenaga kerja juga akan diterap dengan nilai murni dan adab susila ketimuran supaya masyarakat hidup harmoni dan sejahtera. Dalam mencapai teras ketiga ini, langkah pertamanya meningkat kecemerlangan pendidikan. Sesungguhnya, tiap kali bajet dibentangkan, peruntukan terbesar diberikan pada sektor pendidikan pendidikan adalah segalanya. Sejak zaman bahari, sesebuah ketemadunan bangsa tidak akan kekal lama jika seandainya tidak diakari dan dibajai dengan ilmu dan pengetahuan. Menyisir tuntutan ini, kerajaan komited untuk melonjakkan pencapaian tahap akademik dan kemahiran yang tinggi. Untuk itu, sejumlah 54.6 bilion ringgit atau 21% daripada keseluruhan peruntukan tahun 2014 akan disediakan. Kerajaan juga akan memastikan pelaksanaan pelan pembangunan pendidikan Malaysia atau PPPM mencapai objektif bagi membawa Malaysia ke tahap kategori sepertiga ke atas dalam kedudukan pendidikan terbaik dunia insya-Allah dalam tempoh 15 tahun lagi. Untuk terus memertabatkan kecemerlangan pendidikan bermula di peringkat prasekolah hingga ke sekolah menengah antara program yang akan dilaksanakan adalah seperti berikut. Pertama, kerajaan amat prihatin tentang pendidikan awal kanak-kanak kerana tempoh ini amat kritikal dalam menentukan proses tumbesaran fizikal dan minda yang terbaik. Maka kita memperuntukkan sejumlah 530 juta ringgit bagi program prasekolah dan menambah 93 lagi bilangan prasekolah di sekolah rendah kebangsaan. Kedua, melaksanakan program pemantapan profesyen guru dengan memberi tumpuan pada tugas mengajar meningkatkan kaedah pengajaran sedekah mahiran bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Untuk itu, sebanyak 209 juta ringgit disediakan. Ketiga, memperluas akses internet sekolah terutama di luar bandar seluruh negara dengan peruntukan 168 juta dan keempat membina 33 sekolah baru dan menaik taraf sekolah sedia ada. Pada pembentangan bajet 2012 dan 2013 sebanyak baik desa untuk membaik pulih bangunan sekolah penyelenggaraan pembelian peralatan dan pembinaan blok tambahan. Untuk meneruskan komitmen kerajaan, sukacita saya umumkan tambahan 450 juta lagi kepada tabung ini. Daripada jumlah tersebut, 100 juta ringgit pada sekolah kebangsaan, 50 juta ringgit pada sekolah jenis kebangsaan Cina, 50 juta ringgit bagi sekolah jenis kebangsaan Tamil, 50 juta ringgit untuk sekolah membalik, 50 juta ringgit untuk sekolah berasrama penuh 50 juta kepada maktab rendah sains mara 50 juta kepada untuk sekolah agama bantuan kerajaan manakala 50 juta ringgit untuk sekolah agama rakyat. Langkah kedua, pendidikan tersier. Di sudut ini, kerajaan akan beri fokus memperkasakan institut pengajian tinggi awam dan swasta ke arah melahirkan graduan yang berkualiti dan memenuhi permintaan pasaran kerja antara program yang dilaksanakan termasuk pertama meningkatkan status universiti bertaraf penyelidikan dengan memperbanyakkan kajian dan penulisan untuk penerbitan di peringkat antarabangsa. Untuk itu kerajaan akan menyediakan 600 juta ringgit sebagai grant penyelidikan di Institut Pengajian Tinggi Awam. Dan kedua kerajaan meneruskan program My Brain 15 iaitu program pembiayaan yuran pengajian di peringkat pasca ijazah khususnya kepada golongan eksekutif di sektor swasta. Untuk ini sejumlah 110 juta ringgit disediakan. Penerbitan jurnal ilmiah di peringkat antarabangsa merupakan aspek terpenting dalam memertabatkan hasil karya para akademik tempatan. Menyedari akan kepentingnya kepentingan mewujudkan satu pusat ilmiah bertaraf dunia, kerajaan akan menubuhkan pusat sitasi Malaysia bagi meningkatkan hasil penerbitan ilmiah tempatan dan membantu penyelidik menerbitkan artikel dalam jurnal antarabangsa yang terkemuka. Tuan dan Pertua, langkah ketiga memperkokoh latihan kemahiran. Usaha berterusan akan diambil untuk meningkatkan kualiti latihan bagi menyediakan tenaga kerja yang berkemahiran tinggi. Oleh itu, kerajaan akan melaksanakan langkah-langkah berikut. Pertama, melaksanakan single tier bagi kursus sijil kemahiran Malaysia tahap 1 hingga 3 selama 6 selama setahun 6 bulan di semua institut latihan pendustrian di bawah Jabatan Tenaga Manusia. Kedua, menaik taraf dan menyelenggara bangunan serta peralatan di Institut Latihan JTM seiring dengan teknologi terkini dengan peruntukan 178 juta ringgit dan ketiga menyediakan dana pinjaman latihan kemahiran berjumlah 330 juta ringgit di bawah perbadanan tabung pembangunan kemahiran Kementerian Sumber Manusia. Tabung ini bertujuan menyediakan pinjaman kepada belia lepasan SPM untuk mengikuti kursus latihan kemahiran. Tuan dan Pertua, belia adalah harapan negara. Beliau juga aset serta pewaris negara pada hari muka kata ulama jika baik perilaku dan tingkah belia masa kini itulah bayangan negara masa hadapan dalam hal ini dalam hal beliau ini sejumlah 200 juta ringgit diperuntukkan untuk menaik taraf dan melaksanakan pendekatan dua shift di Institut Kemahiran Belia Negara atau IKBN Antara bidang latihan yang telah dikenal pasti merangkumi otomotif, penyelenggaraan, marin, kimpalan dan pendawaian elektrik yang akan menufatkan lebih 15,000 pelatih IKBN di seluruh negara. Di samping itu, terdapat 13,000 majikan yang berdaftar dan buat, membuat bayaran levy pada kadar 1% daripada upah gaji pekerja di dalam tabung kumpulan wang pembangunan sumber manusia atau HRDF. Levy ini bertujuan untuk melatih dan meningkatkan kemahiran pekerja. HRDF akan menyediakan 400 juta ringgit bagi syarikat yang berdaftar untuk memberikan peluang kepada pekerja mengikuti program upskilling and dan reskilling. Peruntukan ini boleh juga dimanfaatkan oleh syarikat tersebut untuk melatih para apprentice dan bakal pekerja. Bagi memastikan pekerja dapat mengimbangi kerjaya dan komitmen keluarga terutamanya pada kaum wanita satu persekitaran kerja yang fleksibel perlu diwujudkan oleh itu dicadangkan majikan melaksanakan flex flexible work arrangement yang memberi kelonggaran tempoh tempat dan waktu berada di tempat kerja skim ini boleh dilaksanakan dalam bentuk seperti compressed work week flexi hours dan weekend work bagi menarik lebih banyak syarikat Malaysia Menjadikan Flexi Work Arrangement Atau bekerja sebagai amalan hidup Kerajaan mencadangkan perbelanjaan latihan Dan fee konsultansi yang ditanggung oleh majikan Dalam melaksanakan skim ini Diberi potongan cukai tambahan Langkah keempat, bantuan persekolahan Tuan dan suka Sukacita saya mengumumkan Bantuan persekolahan kepada pelajar sekolah rendah dan menengah sebanyak RM100 akan diteruskan. Sebanyak RM540 juta ringgit disediakan yang dapat memanfaatkan kira-kira 5.4 juta pelajar. Saya dimaklumkan terdapat ibu bapa yang secara sukarela telah menyumbangkan kembali bantuan tersebut kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru atau PIBG. Kerajaan amat menghargai dan menyanjung tinggi nilai bumi tersebut. Langkah kelima, baca buku satu Malaysia. Budaya membaca di kalangan rakyat Malaysia secara umumnya perlu ditingkatkan. Jadikanlah buku teman setia, penyuluh di kala gelap, penyegar minda sepanjang hayat. Sukacita saya umumkan kerajaan akan meneruskan program baca buku satu Malaysia dengan nilai sebanyak 250 juta kepada setiap pelajar pra universiti dan IPT untuk mengurangkan kos pembelian buku dan bahan pengajian. Langkah ini dijangka dapat memanfaatkan seramai 1.3 juta dengan pelajar dengan peruntukan sebanyak 325 juta ringgit. Tuan dan Pertua, teras keempat, mempergiat pembangunan bandar dan luar bandar. Memenuhi teras ini, pertamanya strategi lautan biru kebangsaan atau National Blue Ocean Strategy, Strategy NBOS Ia merupakan langkah bersepadu kerajaan Merangka dasar dan inisiatif Melalui perkongsian pintar antara kementerian dan kerajaan Strategi ini adalah pelengkap pada dasar transformasi nasional Sehingga kini 56 inisiatif NBOS telah dilaksanakan Dengan pendekatan penjimatan kos pelaksanaan yang pantas serta program berimpak tinggi. Pada tahun 2014, peruntukan RM278 juta ringgit disediakan bagi melaksanakan program yang meliputi membuka Pusat Transformasi Bandar atau UTC Sabah pada akhir tahun ini dan menambah empat lagi UTC di Sarawak, Johor, Terengganu dan Perlis sebagai tambahan kepada lima UTC sedia ada menambah tiga pusat transformasi luar bandar atau RTC di Sabah, Sarawak dan Negeri Sembilan menjadikan jumlah keseluruhan RTC sebanyak lapan buah dan melaksanakan pusat transformasi komuniti bergerak atau mobile CTC dengan menambah bilangan bas serta van yang diubah suai. Perkhidmatan utama yang disediakan meliputi pendaftaran MyCard, memperbaharui lesen memandu, pemeriksaan kesihatan dan khidmat nasihat perniagaan. Keduanya mengukuhkan jaringan pengangkutan awam. Sememangnya perkhidmatan pengangkutan awam yang cekap dapat memudahkan mobiliti serta menjimatkan masa dan kos perjalanan. Lantas kerajaan komited untuk menambah baik pengangkutan awam termasuk menyediakan kemudahan yang lebih selesa dan berkualiti. Antara langkah yang diambil adalah membina landasan berkembar Ipoh Padang Besar dan kemudiannya sampai ke Johor Bahru serta menaik taraf rel dan landasan di seluruh negara dengan peruntukan sebanyak 2.9 bilion ringgit. Menyediakan kemudahan park and ride di stesen LRT, stesen KTM komuter serta stesen ERL dengan peruntukan 62 juta ringgit. Memperkenalkan sistem perkhidmatan teksi berpusat dengan peruntukan sebanyak 15.3 juta ringgit bagi membolehkan pengagihan teksi kepada penumpang dengan lebih cekap. Membina hentian akhir bandar dan taraf perhentian bas serta kemudahan drop and ride dengan peruntukan 28 juta dan membaik pulih tren electric multiple unit dengan peruntukan 28 juta ringgit bagi memastikan kekerapan dan kecekapan perkhidmatan. Tuan dan Dipertua, bagi memastikan kemudahan jaringan antara kawasan bandar dan luar bandar, kerajaan akan memperuntukkan sebanyak 130 juta ringgit bagi subsidi pengangkutan udara luar bandar, terutamanya bagi penduduk pendalaman Sabah dan Sarawak. Berpegang kepada prinsip bahawa benarlah kepentingan rakyat itu perlu sentiasa kita dahulukan. Sebab itu sekalipun tidak ekonomik dan tidak menguntungkan demi rakyat luar bandar, kerajaan akan tetap meneruskan subsidi perkhidmatan kereta api di lawan laluan wilayah timur iaitu di Pahang dan Kelantan. Langkah ini akan memanfaatkan seramai 600,000 pengguna dengan peruntukan 52.9 juta. Meningkatkan kesejahteraan bandar. Pada masa ini terdapat pelbagai bentuk kemudahan komuniti setempat seperti persatuan penduduk, jabatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung serta rukun tetangga yang lebih menjurus pada pentadbiran, perpaduan dan keharmonian masyarakat setempat. Bagi meningkatkan koordinasi dan kesejahteraan komuniti khususnya di bandar, kerajaan mencadangkan penubuhan jatuhan kuasa perwakilan penduduk atau JPP dalam kawasan pihak berkuasa tempatan atau PBT. JPP akan bertindak sebagai satu entiti yang dianggoti oleh wakil masyarakat setempat bagi menyokong program pembangunan masyarakat di samping menangani isu-isu perbandaran di kawasan PBT. Untuk itu, kerajaan akan menubuhkan 24 zon JPP di setiap PBT dengan peruntukan sebanyak 63 juta ringgit. Di perspektif yang lain, pada masa ini rezep bekalan air terawat di seluruh negara masih tidak mencapai sasaran 20% dan terdah kepada gangguan bekalan air terutamanya semasa waktu puncak. Oleh itu, bagi meningkatkan kadar liputan pembekalan air pada 100% terutama di kawasan bandar, kerajaan akan menaik taraf empangan serta kawasan air terawat dengan peruntukan sebanyak 1.2 bilion. Ketua, <tuh> pembangunan luar bandar. Kuah dan infrastruktur serta meningkatkan taraf hidup rakyat di luar bandar sebanyak 4 40... pemerintah disediakan untuk pelbagai program pembangunan luar bandar seperti berikut pertama RM900 diperuntukkan di seluruh negara di samping itu sebanyak RM500 juta ringgit disediakan bagi projek lebuh raya Pan Borneo. Kedua, sebanyak 457 juta ringgit disediakan bagi program bekalan air bersih dan terawat kepada 8000 unit rumah di luar bandar. Selain itu, sejumlah 75 juta ringgit diperuntukkan untuk membekal tangki air di Sarawak. Ketiga, sebanyak 865 juta ringgit disediakan bagi program bekalan tenaga elektrik 24 jam kepada lebih 16,000 rumah di seluruh negara. Manakala bagi mengatasi gangguan bekalan elektrik di Sabah, sebanyak 265 juta ringgit diperuntukkan. Ini bagi mengukuhkan sistem penjanaan dan penghantaran seperti menaik taraf stesen jana kuasa hidro pangi, pembinaan talian penghantaran elektrik kimanis dan pembinaan stesen switch utama disandakan keempat sejumlah 179 juta diperuntukkan untuk membina dan membaik pulih sebanyak 20000 rumah rakyat miskin di luar bandar kelima bagi menggalakkan penyertaan penduduk luar bandar dalam bidang keusahawanan dan meningkatkan pendapatan sebanyak 20 juta ringgit disediakan untuk program Rural Business Challenge yang merangkumi pengeluaran makanan ternakan ikan membaiki kenderaan dan agro pelancongan. Dan keenam, sejumlah 109 juta ringgit disediakan bagi program pembangunan ekonomi dan peningkatan taraf hidup serta kemudahan infrastruktur bagi masyarakat orang asli. Tuan Indah Pertua, kerajaan juga akan meneruskan projek rancangan tebatan banjir antaranya di Sungai Muda, Kedah, Lembangan Sungai Muar Johor, Sungai Bunus Kuala Lumpur dan Bandar Pekan Pahang. Untuk ini, kerajaan akan menyediakan peruntukan sebanyak RM659 juta. ringgit. Selain itu, kerajaan akan menyediakan peruntukan sebanyak RM79 juta ringgit bagi kerja mengorek dan mendalam kuala-kuala sungai. Kerajaan sentiasa prihatin terhadap gulungan Bumi Putra, Sabah dan Sarawak yang menghadapi kesukaran dalam proses pemilikan tanah adat. Sumbangan itu kerajaan akan memperuntukkan RM50 juta ringgit bagi kerja pengukuran tanah dan pengesahan hak pemilikan tanah adat. Tuan Ibu Tua, trust yang kelima dan terakhir, mensejahterakan kehidupan rakyat. Pertamanya, indeks kesejahteraan Malaysia. Ternyata, kemakmuran negara tidak hanya bergantung kepada kemajuan ekonomi semata-mata. Malah ianya perlu mengambil kira tahap kualiti hidup dan kesejahteraan rakyat secara menyeluruh. Sebangan itu, Indeks Kejahteraan Malaysia atau Malaysian Wellbeing Index telah dibangunkan. Raja akan terus merangka dasar serta strategi terbaik ke arah meningkatkan kualiti hidup dan kesejahteraan rakyat. Kedua, meningkatkan keselamatan dan ketenteraman awam. Sejelasnya, kerajaan amat menghargai jasa dan bakti anggota keselamatan para prajurit. Kerajaan sentiasa meriku tamaan terhadap keselamatan dan ketenteraman awam. Kerajaan juga committed dalam membentras jenayah dan ancaman angsir luar yang mengganggu gugat kesejahteraan negara. Untuk itu, kerajaan akan memperuntukkan sejumlah 8.8 bilion ringgit pada polis diraja Malaysia dan 13.2 bilion ringgit pada Akatan Tentera Malaysia dalam usaha mengurangkan kadar jenayah serta meningkatkan kesiapsiagaan anggota tentera. Untuk terus memperkasakan perkhidmatan PDRM, kerajaan akan membina dan menaik taraf ibu pejabat polis ibu pejabat polis daerah dan kuarters kaki tangan dengan peruntukan sebanyak 128 juta ringgit. Ini termasuk pembinaan IPD baru di Pasir Mas, Kota Star, Johor Bahru Selatan, Sepitang, Nusa Jaya serta membina balai polis baru di Pengerang, Tongot dan Country Homes Rawang. Dalam membanteras jenayah, kerajaan memperuntukkan 200 juta ringgit bagi melengkapkan PDRM dengan peralatan dan kelengkapan terkini termasuk senjata api peluru, jaket kalis peluru, alat pengesan narkotik, sistem biometrik dan kenderaan forensik. Kerajaan juga akan menambah 496 bilangan kamera litar tertutup atau CCTV di 25 kawasan pihak berkuasa tempatan dengan peruntukan sebanyak 20 juta ringgit. Selain itu, sebagai tambahan pada pembelian 1,000 buah motosikal untuk kegunaan unit rondaan bermotosikal PDRM pada tahun ini, kerajaan bersetuju menambah 800 buah motosikal lagi dengan peruntukan sebanyak 20 juta ringgit pada tahun ini. Bagi tahun 2014, kerajaan menambah 200 buah motosikal lagi yang menjadikan keseluruhannya 2,000 buah motosikal dalam tempoh dua tahun. Tuan dan Pertua, pencerobohan bersenjata di Lahat Datu merupakan tragedi hitam buat negara. Pengorbanan serta jasa bakti para prajurit dan anggota keselamatan dalam mempertahankan kedaulatan tanah air sangat disanjung tinggi Kata orang, nanti titik, nanti eja Nanti tilik, nanti timang Sedikit pun kita tidak lupa, sepanjang hayat tetap dikenang Apa yang penting, kita tidak sekali-kali merelakan Walau seinci pun tanah air dirampas oleh sesiapa Sabah tatap bersama Malaysia selama-lamanya Dan tidak akan hilang selama-lamanya Bagi memastikan keselamatan perairan adalah terjamin Daripada pencerobohan anasir luar khususnya di Sabah dan Sarawak Kerajaan telah menubuhkan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah atau ESCOM pada awal tahun ini Bagi memantapkan operasi ESCOM kerajaan memperuntukkan 75 juta untuk tahun 2014. Selain itu, kerajaan akan terus meningkatkan kawalan keselamatan negara dengan memantapkan operasi dan peralatan pertahanan di perairan dan sempadan negara. Ini termasuk menambah 6 buah offshore petrol vessel, 4 buah pesawat kargo dan pembelian peralatan sokongan kereta perisai dengan peruntukan keseluruhan sebanyak 2.4 bilion ringgit. Rajaan amat prihatin terhadap kebajikan anggota dan veteran Akatan Tentera Malaysia. Bagi menghargai sumbangan mereka kepada negara, kerajaan akan memperuntukkan sejumlah 48 juta ringgit bagi tujuan kebajikan 20,000 orang veteran ATM meliputi perubatan eksgrasa dan pendidikan. Selain itu, sejumlah 202 juta ringgit pula akan diperuntukkan bagi membina dan membaik pulih kuartus warga ATM. Kerajaan juga akan menyediakan perkhidmatan bas sekolah kepada anak-anak anggota tentera bagi menggantikan penggunaan trak askar. Ketiga, pemeliharaan alam sekitar dan pengurusan sumber. Kerajaan komited dalam menyediakan persekitaran yang bersih, selamat, sehat serta produktif bagi generasi masa kini dan masa hadapan. Antara program yang akan dilaksanakan termasuk program pelaporan karbon kebangsaan atau My Carbon oleh sektor korporat, penubuhan tabung amanah konservasi nasional bagi memelihara kawasan terosot dan hutan simpan kekal serta pengurusan sumber asli. Bagi memperkokohkan pembangunan teknologi hijau negara, kerajaan akan memberi galakan elaun cukai pelaburan ke atas pembelian peralatan teknologi hijau dan pengecualian cukai pendapatan ke atas penggunaan perkhidmatan serta sistem teknologi hijau ke arah menggalakkan amalan gaya hidup hijau, Yayasan Hijau Malaysia akan ditubuhkan. Ia akan berperanan dalam mempromosi dan meningkatkan penyertaan badan korporat, masyarakat dan awam terhadap teknologi hijau. Untuk itu, geran pelancaran sebanyak RM15 juta ringgit akan disediakan sebagai dana pemulaan untuk Yayasan Hijau Malaysia. Sebagai langkah segera untuk mengelak tragedi yang berlaku di Cameron Highlands berulang kembali, maka kerajaan meluluskan peruntukan sebanyak 40 juta ringgit bagi melebar dan mendalamkan sungai Bertam. Bagi terus meningkatkan kecekapan dan penjimatan penggunaan tenaga elektrik, kerajaan akan melaksanakan audit tenaga dan memasang retrofit di bangunan-bangunan kementerian. Bagi tahun 2014, Kementerian Kesihatan, Sumber Manusia, Belia dan Sokan, Pertanian dan KBDN NKK telah dikenal pasti untuk pelaksanaan inisiatif ini. Selain itu, kerajaan akan memasang solar panel di bumbung bangunan kementerian-kementerian serta menggantikan lampu sedia ada kepada lampu LED secara berperingkat. Keempat, perkhidmatan kesihatan berkualiti. Kerajaan akan terus menyediakan perkhidmatan kesihatan dan perubatan yang terbaik serta berkualiti kepada rakyat. Untuk itu, sebanyak 22.1 bilion ringgit diperuntukkan bagi sektor kesihatan yang merangkumi belanja operasi dan pembangunan peruntukan ini akan disalurkan untuk program dan projek termasuk hospital Tanjung Karang dan blok tambahan hospital Jeli serta naik taraf hospital Kuala Lipis dan 30 klinik desa selain itu kerajaan akan memperuntukkan 66 juta ringgit untuk pembelian peralatan dan membina blok tambahan di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu Kerajaan juga telah menyediakan 234 klinik satu Malaysia dan sebagai tambahan sebanyak 50 klinik satu Malaysia akan dibangunkan pada tahun 2014. Bagi menangani masalah kekurangan tempat letak kereta di Hospital Kuala Lumpur, sebanyak 1950 ruang letak kereta baru akan disiapkan pada tahun 2014. Sementara itu, Hospital Rompin dan Shah Alam serta Institut Kanser Negara akan mula beroperasi pada awal tahun hadapan. Bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan rawatan dan meringankan beban tugas jururawat yang bertugas berterusan secara dua shift, kerajaan akan menambah seramai 6800 jururawat dengan peruntukan 150 juta ringgit. Selain itu, kerajaan akan memperuntukkan 33 bilion ringgit bagi menyediakan bekalan ubat dan alatan perubatan mencukupi bagi memastikan pesakit mendapat rawatan yang sempurna termasuk mempulaskan perkhidmatan kardiotorasik di Hospital Ipoh, Kuala Terengganu, Kuantan dan Kuching. Kerajaan menyedari kesukaran pesakit buah pinggang yang terpaksa berulang alik ke pusat hemodialisis bagi mendapatkan rawatan dialisis tiga kali seminggu. Pesakit juga terpaksa membelanjakan sehingga RM400 setiap kali mendapatkan rawatan bagi membantu memudahkan pesakit menjalani rawatan kerajaan akan membekalkan secara percuma kit rawatan continuous ambulatory peritoneal dialysis atau CAPD yang bernilai RM19,000 seunit ini membolehkan pesakit kegagalan buah pinggang tahap akhir membuat rawatan sendiri di rumah langkah ini dijangka dapat memenufakkan lebih seribu pesakit. Tuan dan Pertua, statistik juga menunjukkan terdapat 2.6 juta rakyat Malaysia yang berumur 30 ke atas mengidap penyakit diabetes. Sekiranya tidak dikawal, penyakit, tidak, pesakit akan mendapat pelbagai komplikasi seperti penyakit jantung, kerosakan buah pinggang, mata buta dan Tong. Sehubungan itu, kerajaan mencadangkan untuk memansuhkan subsidi gula sebanyak 34 sen berkuat kuasa 26 Oktober 2013. Kurangkan manis dalam makanan dan minuman dan tambah manis dalam senyuman. Tuan dan Pertua, Pembangunan sokan Pembangunan sokan negara Pembangunan sokan memerlukan ekosistem yang komprehensif Meliputi infrastruktur, pengurusan dan kejurulatihan Pembentukan bakat dan peringkat awal serta kebajikan atlet Untuk itu, sebanyak RM239 juta ringgit diperuntukkan Bagi meneruskan kecemerlangan sokan merangkumi menaik taraf kompleks dan gelanggang sokan mengwujudkan program perintis pengenal pastian bakat di peringkat sekolah rendah dan melaksanakan program future professional kemahiran jurulatih berpotensi sokan terpilih. Di samping itu, kerajaan akan menyediakan 150 juta ringgit kepada kumpulan wang amanah sokan bagi pembangunan sukan elit, rawatan perubatan dan Seterusnya, kerajaan akan membuat persiapan rapi bagi memastikan kejayaan atlet di sokan antarabangsa termasuk sokan Asia 2014 Incheon, sokan Olimpik Remaja 2014 Nanjing dan sokan Commonwealth 2014 di Glasgow. Keenam, meningkat peranan wanita dan mensejahtera keluarga. Sesungguhnya peranan wanita sangat besar bukan sahaja dalam keluarga. Mereka adalah tulang belakang kepada kejayaan negara jasa mereka tetap dijulang tinggi malah wanita adalah pemberi warna kepada generasi mendatang lalu bagi meneruskan program pembangunan wanita dan institusi kekeluargaan Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat diperuntukkan sebanyak 2.2 bilion ringgit bagi melaksanakan pelbagai program antara program yang akan dilaksanakan termasuk Penubuhan Akademi Inovasi Wanita di bawah naungan Institut Tadbiran Awam Negara. Akademi ini akan merangka program-program kepimpinan, keusahawanan, inovasi untuk golongan wanita. Selain itu, program pengarah wanita untuk diketengahkan sebagai ahli lembaga pengarah syarikat. Program keusahawanan Purple DNA seperti Purple Patissier, iaitu kiosk makanan bergerak dan menambah 23 pusat aktiviti warga emas akan dilaksanakan. Kerajaan juga akan menaikkan kadar wang saku kanak-kanak di institusi Jabatan Kebajikan Masyarakat daripada RM100.50 kepada RM3 sehari bagi kanak-kanak yang bersekolah dan kenaikan daripada RM50 kepada RM1 sehari bagi kanak-kanak yang tidak bersekolah. Langkah ini dapat menufatkan 4,500 kanak-kanak di institusi JKM di seluruh negara. Di samping itu, kadar wang saku warga emas juga akan dinaikkan daripada RM10 kepada RM30 sebulan untuk menambah kerja harian penghuni JKM. Bagi meringankan kos yuran TASKA, kerajaan akan menaikkan kelayakan pendapatan isi rumah bulanan penjawat awam daripada RM3,000 untuk mendapat subsidi yuran taska sektor awam berjumlah RM180 sebulan. Di samping itu, kerajaan mencadangkan pemberian bantuan yuran taska sebanyak RM250 sebulan kepada ibu bapa berpendapatan bulanan tidak melebihi RM900 yang menghantar anak-anak ke taska swasta yang berdaftar di bawah JKM. Langkah ini dapat memanfaatkan selama 3,334 kanak-kanak di juta ringgit. Sebagai tambahan kepada perkhidmatan suntikan imunisasi human papilloma virus dan pemeriksaan ujian memogram yang sedia ada, kerajaan mencadangkan pemberian percuma alat bantuan sokongan protesis luaran payudara dan coli khas kepada pesakit kanser payudara. Bantuan ini dapat meringankan kos membeli alatan tersebut yang dianggarkan sekitar RM1,200. Langkah ini akan memanfaatkan lebih 8,000 orang pesakit kanser payudara dengan peruntukan berjumlah RM9 juta. ringgit. Saya juga ingin memaklumkan bahawa kerajaan akan menambah empat buah bas khas untuk pelaksanaan pusat keluarga bergerak. Ketujuh, pemerkasaan bumi putra. Aspirasi untuk mencapai tahap negara maju dan berpendapatan tinggi hanya boleh capai dengan penglibatan bersama semua terutamanya kaum majoriti bumi putra. Kerajaan komited untuk terus memperkasakan penyertaan bumi putra dalam pembangunan ekonomi negara dan menjadikan agenda bumi putra sebagai agenda nasional. Untuk itu, program yang akan dilaksanakan termasuk mempergiat program peningkatan kemahiran pada belia, program peneraju profesional serta meningkatkan bilangan pengambilan pelajar UITM kepada 250,000 menjelang tahun 2020. Alhamdulillah, jumlah pelajar UITM sudah pun mencecah 180,000 orang. Selain itu, pegangan ekuiti dan pemilikan Hartanah Bumi Putera akan ditingkatkan melalui skim jejak jaya Bumi Putera, skim amanah saham Bumi Putera 2 dan pengukuhan institusi hak tanah Bumi Putera. Untuk meningkatkan pemilikan ekuiti Bumi Putera, SME Bank akan menubuhkan dana ekuiti Bumi Putera 300 juta ringgit bagi menyediakan kemudahan pinjaman kepada syarikat Bumi Putera yang berwibawa untuk mengambil alih syarikat tersenarai atau syarikat yang berpotensi untuk disenarai di Bursa Malaysia. Di samping itu, dana 200 juta disediakan oleh SME Bank bagi kemudahan pinjaman untuk program pembangunan semula tanah rizal Melayu di kawasan strategik seperti Kampung Baru, Kampung Pandan dan Kampung Datuk Keramat. Kemudahan ini akan membantu masyarakat setempat meningkatkan taraf hidup seiring dengan pembangunan pesat di kawasan persekitaran. Kerajaan terus meningkatkan penglibatan Bumi Putera dalam bidang peniagaan dan keusahawanan bagi menjana pendapatan dan kekayaan. Antara program yang akan dilaksanakan adalah mewujudkan skim usahawan pemulaan Bumi Putera atau Superb dengan dana pemulaan 30 juta ringgit. Di samping itu, bagi meningkatkan pengukuhan program pembangunan vendor, kerajaan mencadangkan perbelanjaan operasi yang ditanggung oleh syarikat Anchor, terutama syarikat berkaitan kerajaan, diberi potongan cukai dua kali. Seterusnya, bagi meningkatkan peluang perniagaan dan pembiayaan kepada entrepreneur PKS, kemudahan pembiayaan pinjaman mudah turut disediakan. Antara kemudahan pembiayaan termasuk dana amanah ekta Malaysia berjumlah RM300 juta ringgit dan dana sebanyak RM700 juta di bawah tekun. Kelapan, membantu gulungan orang kelainan upaya. Kita sedar bahawa setiap insan itu istimewa. Setiap orang daripada kita adalah sempurna di sisi Tuhan. Dalam perkara ini, sumbangan mereka amat dihargai dan banyak menyumbang kepada pembangunan negara. Banyak kemudahan diperuntukkan bagi kesejahteraan mereka dan seterusnya memaksimumkan potensi yang ada. Untuk itu sejumlah RM441 juta ringgit bagi pembangunan dan kebajikan gulungan ini. Kesembilan, menghargai gulungan karyawan. Gulungan karyawan, seniman dan budayawan sebuah peradaban itu dibina. Peranan mereka amatlah penting dalam perkembangan seni dan budaya dalam masyarakat. Sebagai menghargai sumbangan gulungan ini, kerajaan bersetuju pengurusan pentadbiran dan pengendalian satuan-persatuan yang berdaftar. Kesepuluh, pembangunan masyarakat India. Bijak Bestari berkata, orang berbudi kita berbahagia kepada kaum India yang telah bersama menzahirkan ikatan sokongan kepada barisan nasional baru-baru ini. Terima kasih, Rumba Nandri. Kerajaan juga bukan kepada pembangunan masyarakat India agar dapat bersama dalam arus kemajuan. Untuk itu, kerajaan bersetuju untuk menyediakan peruntukan sebanyak 100 juta ringgit untuk kemahiran. Ini termasuk 28 juta ringgit bagi program pendidikan awal melibatkan 176 prasekolah jenis kebangsaan Tamil dan program program prestasi pelajar melalui kaunseling, motivasi dan tuition pada 45 sekolah ladang Tamil. Di samping itu, dana sebanyak RM50 juta ringgit disediakan untuk skim pembiayaan usahawan muda India ataupun sebumi di bawah tekun, manakala usahawan India juga boleh memohon pinjaman daripada Amanah Aktia Malaysia. Tuan dan Mertua ke-11 meningkatkan pemilikan rumah. Saya mendengar keluh kesah rakyat untuk memiliki rumah yang selesa, terutama bagi... Pembiayaan. Akhir-akhir ini didapati kenaikan harga rumah amat ketara, yang telah menjejaskan kemampuan masyarakat untuk membeli rumah. Di samping itu, aktiviti spekulasi turut memberi kesan ke atas kenaikan harga rumah. Situasi ini secara tidak langsung boleh menjejaskan pasaran hartanah dalam jangka masa panjang bagi meningkatkan kemampuan rakyat membeli rumah dan memastikan harga rumah spekulasi yang keterlaluan kerajaan akan menekan langkah-langkah pertama mengkaji semula cukungan harta tanah atau RPGT bagi harta tanah yang dilupuskan dalam tempoh pegangan sehingga 3 tahun kadar RPGT dinaikkan kepada 30% manakala pelupusan dalam tempoh 4 dan 5 tahun kadarnya dinaikkan kepada 20 dan 15%. Bagi warga negara pelupusan yang dibuat dalam tahun ke-6 dan berikutnya tidak dikenakan RPGT manakala bagi syarikat RPGT dikenakan 5%. Bagi bukan warga ke-6 dan berikutnya dikenakan 5%. Kedua, meningkatkan harga minimum hartanah tanah yang boleh dibeli oleh warga asing. Kejualan harta tanah di mana pemaju harta tanah perlu mempamerkan secara terperinci harga jualan termasuk semua manfaat dan insentif yang ditawarkan pada pembeli Kurang guaman, duty system, perjanjian jual beli, rebate tunai dan hadiah percuma Dan keempat, melarang pemaju perumahan melaksanakan projek yang berciri Developer Interest Bearing Scheme atau DIBS Dan kadar faedah pinjaman pembeli semasa tempoh pembinaan ke dalam harga rumah oleh itu institusi kewangan dilarang menyediakan pembiayaan bagi projek yang terlibat dalam skim DIBS ini. Selanjutnya, bagi meningkatkan akses pemilikan rumah pada harga yang berpatutan. Dianggarkan sebanyak 223000 unit rumah baru akan dibina oleh kerajaan dan sektor swasta pada tahun 2014. Kerajaan akan memperuntukkan sebanyak 578 juta ringgit kepada Jabatan Perumahan Negara atau JPN bagi melaksanakan program perumahan rakyat yang melibatkan pembinaan 16473 unit rumah. Di samping itu JPN juga akan membina 600 unit program perumahan rakyat disewa dan perumahan rakyat bersepadu dengan peruntukan Prima pula akan menyediakan 80000 unit rumah dengan peruntukan 1 bilion ringgit di mana harga jualannya adalah 20% lebih rendah. BI akan membina 26,122 unit rumah yang meliputi 15,122 unit rumah mampu milik dan 8,000 rumah mesra rakyat. Kerajaan juga memperkenalkan kategori baru rumah mesra rakyat dengan harga jualan antara 45,000 hingga 65000 di mana kerajaan akan memberi subsidi antara 15000 hingga 20000 ringgit seunit. Kerajaan juga akan memperkenalkan skim perumahan mampu milik swasta atau MyHome. Membina lebih banyak rumah murah dan sederhana. Skim ini menawarkan subsidi 30000 ringgit seunit kepada pemaju swasta. Antara kriteria utama skim ini 20% sederhana dan 20% rumah kos rendah dan 20% kos sederhana dalam satu projek perumahan Harga jualan maksimum rumah kos rendah ialah RM45,000 dan kos sederhana ialah RM170,000 Ketiga, keluasan minimum rumah adalah 800 persegi dan kos sederhana 1,000 kaki persegi dengan kemudahan minimum 3 bilik tidur dan 2 bilik air. Keempat, menyediakan kemudahan ruang letak kereta, surau, dewan dan taman permainan. Dan kelima, terbuka pada pembeli rumah pertama dengan pendapatan bulanan isi rumah maksimum RM3000 bagi kos rendah dan maksimum RM6000 bagi kos sederhana. Keutamaan akan diberikan pada pemaju perumahan yang membina rumah kos rendah dan sederhana di kawasan yang mempunyai permintaan tinggi. Skim ini terhad pada 10000 unit rumah pada tahun 2014. Ianya adalah untuk projek perumahan baru yang diluluskan mulai 1 Januari tahun hadapan dengan peruntukan RM300 juta di bawah seliaan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Masa ini pemaju-pemaju perumahan seperti Prima, program perumahan penjawat awam Satu Malaysia dan perumahan di kawasan baru dibuka layak memohon grant daripada mudah dana mudah cara sebanyak 10% daripada kos projek. Bagi tahun 2014, kerajaan akan memperuntukkan sebejah, sejumlah 4 bilion ringgit untuk dana mudah cara sebagai inisiatif menggalakkan pelaksanaan projek swasta berimpak tinggi dan strategik. Daripada jumlah ringgit khususkan. Bagi dana mudah cara perumahan di bawah UKAS, pemaju yang menerima grant ini mesti mematuhi terma dan syarat seterhaga jualan rumah yang ditetapkan oleh kerajaan. Kerajaan juga akan melaksanakan program membaik pulih dan meningkatkan keselesaan serta mengindahkan rumah kos rendah milik kerajaan. Antara langkah yang akan dilaksanakan termasuk penyelenggaraan lift mengecat semula rumah, pembersihan longkang dan ruang buangan sampah, serta membaik pulih padang permainan. Untuk itu, sejumlah 100 juta ringgit akan disediakan kepada tabung penyelenggaraan Satu Malaysia di bawah selian Kementerian Perumahan. Kerajaan juga akan memperuntukkan 80 juta ringgit bagi memulihkan lagi sebanyak 20 buah projek rumah terbengkalai melibatkan 8197 buah rumah. Bagi terus mengukuhkan pasaran hartanah dan menambah peluang rakyat memiliki rumah Kerajaan akan melaksanakan pendekatan yang lebih efektif dan menyeluruh. Sekurang-kurangnya saya umumkan penubuhan Majlis Perumahan Negara untuk merangka strategi dan pelan tindakan yang secara menyeluruh menyelaras aspek perundangan, mekanisme harga tanah serta memastikan penyediaan rumah lebih cekap dan cepat. Kedua belas, program penyeragaman harga. Kerajaan juga sedar akan harga barangan keperluan yang lebih mahal di Sabah dan Sarawak berbanding di Semenanjung Malaysia disebabkan kos penghantaran dan pengagihan yang lebih tinggi. Untuk memastikan harga barangan dan kos dapat dikurangkan, kerajaan akan memperuntukkan sejumlah 331 juta ringgit bagi meneruskan program penyeragaman harga dan pemberian subsidi termasuk kos pengangkutan. Di samping itu, 60 buah kedai rakyat satu Malaysia turut akan dibuka dengan peruntukan 30 juta ringgit. Ketiga belas, pelepasan cukai untuk gulungan berpendapatan sederhana. Kerajaan tidak pernah meminggirkan gulungan berpendapatan sederhana yang merupakan bilangan pembayar cukai pendapatan terbesar. Mereka juga turut terbeban dengan kos sara hidup. Bagi terus membantu gulungan ini, kerajaan mencadangkan pelepasan cukai khas RM2,000 ke atas pendapatan yang diperolehi dalam tahun 2013 bagi yang berpendapatan sehingga RM8,000 sebulan. Langkah ini akan memberi penjimatan bayaran cukai sehingga RM480 untuk makluman ahli-ahli yang berhormat juga kumpulan ini telah menikmati penjimatan cukai sehingga RM475 ke atas pendapatan tahun 2013 semasa kerajaan mengumumkan pengurangan kadar cukai dalam bajet yang lalu. Tuan dan Pertua, kita amat bersyukur setelah negara mencapai kemerdekaan tanggal 31 hari bulan Ogos 1957. Rakyat telah hidup dalam kerukunan harmoni dan sejahtera membangunkan negara. Pada 16 September 1963 pula, termaktub peristiwa bersejarah penggabungan Sabah dan Sarawak bagi membentuk Malaysia. Terbukti jelas kebersamaan dan kebersatuan ini telah membawa berjuta rahmat kepada Malaysia. Ternyata, selama lebih lima dekad, Kerajaan Barisan Nasional menggalas amanah rakyat melalui kebitaran pengkongsian kuasa dan amalan bersepakat antara parti komponen hakikatnya sejak dahulu kerajaan barisan nasional tidak sembrono dan tidak pernah suka-suka dalam hal perencanaan negara bahkan kita amat committed dan sememangnya kita amat serius segalanya kita rangka semuanya kita susun kita piagam kita laksanakan Bukan sekadar sonota atau sebuah orkestra, namun-namun ia menjadi puluhan simfoni kemajuan yang terindah demi kesejahteraan hidup seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi. Tuan dan Pertua, kepada para penjawat awam yang menjadi tulang belakang pembangunan negara, Rajaan amat menghargai sumbangan Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian. Maka yang demikian pada Julai lalu, kerajaan telah memberi tambahan satu kenaikan gaji tahunan atau KGT melibatkan peruntukan 1.6 bilion ringgit. Di samping itu, kerajaan juga telah memberi tambahan 3 KGT kepada gaji maksimum bagi semua kumpulan perkhidmatan yang telah penjawat awam yang berada pada paras gaji maksimum. Lantaran, sukacita saya mengumumkan pula bahawa kerajaan bersetuju menambah baik sebanyak 81 skim perkhidmatan dari pelbagai peringkat mulai bulan November ini. Tuan dan Pertua, selanjutnya dalam usaha untuk terus meringankan rakyat dan subsidi bersasar sukacita saya mengumumkan bahawa program Bantuan Rakyat Satu Malaysia atau BRIM 3.0 kepada isi rumah dan individu bujang akan ditambah baik. Program BRIM pada isi berpendapatan bulanan 3,000 dan ke bawah hanya RM500 kepada RM650. Seterusnya, bagi individu bujang berumur 21 tahun ke atas yang berpendapatan tidak melebihi RM2,000 sebulan nilai BRIM akan dinaikkan daripada RM250 kepada RM300. Sebagai pelengkap, Tuan Ibu Tua saya mencadangkan caruman insurans takaful berkelompok rakyat satu Malaysia ataupun i BRIM bernilai RM50 diberi kepada semua penerima isi rumah BRIM. Langkah ini diharap dapat memberi pelindungan maksimum RM30,000 kepada penerima isi rumah BRIM sekiranya berlaku kematian atau ilmu kekal. Pendek kata secara keseluruhannya, penerima BRIM 3.0 dari kalangan isi rumah berpendapatan bulanan tidak melebihi RM3,000 akan menikmati bantuan sebanyak RM700. Sebagai tambahan buat kali pertama, BRIM 3.0 akan diperluaskan kepada isi rumah yang berpendapatan bulanan antara RM3 hingga RM4,000 dengan nilai bantuan sebanyak RM450. Pemberian ini adalah berdasarkan kepada kenaikan gulungan berpendapatan sederhana rendah. Gulungan ini juga akan menikmati caruman air brim bernilai RM50 yang menjadikan jumlah keseluruhan brim sebanyak RM500. Bagi melaksanakan kesemua pakej brim 3.0 di atas, kerajaan memperuntukkan sejumlah RM4.6 bilion ringgit yang dijangka dapat memanfaatkan seramai 7.9 juta penerima. Tuan yang Pertua, pada bulan Ogos lalu sebelum menjelangnya hari Lebaran Adil Fitri bayaran bantuan khas kewangan sebanyak RM500 dan RM250 masing-masing telah dibayar pada penjawat awam dan pesara. Hari ini pula suka saya umumkan untuk meringankan lagi beban gulungan pesara kerajaan akan memberi barangan khas bayaran khas kewangan sebanyak RM250. Pada para penjawat awam, janganlah bimbang apa yang tunggu sudah pun tiba. Saya dengan ini mengumumkan pemberian bonus banyak setengah bulan gaji bagi tahun 2013 dengan baran minimum RM500. Baran bonus dan bantuan khas kewangan ini akan dibayar pada awal bulan Januari 2014. Tuan dan Pertua, sesungguhnya bajet ini merupakan dokumen pasca pilihan raya sebagai antara prakasa penting memenuhi aku janji yang kita ikrarkan semasa pilihan raya baru-baru ini. Usaha kita tidak terhenti setakat ini. Bahkan inilah kesinambungan kepada sebuah perjalanan barisan nasional agar terus berkobar dan semangat dengan api perjuangan yang marak lagi menyala meneraju negara untuk tempoh 50 tahun akan datang. Tuan dan Pertua, tapi biasalah Bak kata orang pekan Mah bercakap Nak buat macam mana Sabarlah jelah Apa Apapun kebaikan yang kita perbuat Apapun amal kebaikan yang kita lakukan Ada saja yang tidak kena Ada saja yang tidak betul Di mata kawan-kawan kita Di seberang sana Namun biarlah, biarlah kata orang kebenaran depan mata kadang-kadang kita tak nampak. Yang batil itu akhirnya akan terpasung juga. Sedangkan orang jauh, si usaha negara Amerika Syarikat John Kerry yang datang baru-baru ini pun telah mengiktiraf kita sebagai negara. Malaysia sebagai rakan kongsi yang boleh dipercayai. Kita juga berasa tersentuh apabila Presiden negara China turut mengungkapkan pengertian peribahasa Melayu. Air dicincang takkan putus. Bahawa Malaysia... Beranika domba dituduh kepada kita Namun kita bukanlah barisan yang mudah mengaku kalah Mungkin duduk bersimpuh dan berdiam diri Barisan Nasional mengambil resminya padi Makin merunduk makin berisi Bulan demi bulan, tahun demi tahun Dari masa hingga masa kita terus bangun bangkit dan berjuang demi rakyat demi negara. Dalam pada itu, dia Aman manusia. Selama berpuluh tahun kerajaan Barisan Nasional mentadbir, tentulah ada salah dan khilaf di sana sini. Namun mendahulukan kepentingan rakyat adalah sokongan dan dukungan rakyat bila dirundingi ternyata kelemahan-kelemahan terus kita perbaiki dan usaha dapat dimantapkan. Sekaligus, sekaligus, segala penat lelah, letih, lesu yang digemblengkan terasa hilang dan terasa lega. Tetkala rakyat teramai dapat mengecapi nikmat kejayaan negara. Bat kata orang Iban di Sarawak, utai Besai gagak miat Jika kita bersatu Berganding-ganding Antara kerajaan dan rakyat Tiada masalah yang tidak dapat Diselesaikan Apa yang pasti Kita tidak sekali-kali Akan membiar Dan merelakan orang lain Mengambil alih kerajaan ini Demi rakyat dan demi tanah air Tercinta Putrajaya tetap akan kita pertahankan wanne neputua jelasnya bajet inilah dokumen berevolusi yang berdisembahkan untuk tahun 2014 merupakan siri-siri bajet yang akan membawa Malaysia bertatih bertapak dan akhirnya kini berlari-lari anak melayari bahtera kemrunchu jaya dan kompetitif di persada antarabangsa insyaallah InsyaAllah kita akan membentangkan enam lagi bajet sebelum Malaysia dijulang menjadi sebuah negara maju berpendapatan tinggi apabila menyingsingnya Fajar 2020 kira-kira tujuh tahun lagi. <Syukur> Tuan Ini Pertua, demi kepentingan rakyat, moga-moga bajet kali ini juga menjadi bajet yang disirami dan limpahi barakah yang tidak terhitung-hitung jumlahnya akhir kalam dalam segala kudrat manusia kita telah berusaha sehabis baik kepada Allah kita membuat segala penyerahan dan mengembalikan segala urusan moga-moga Tuhan yang maha berkuasa memberi selamat dan sejahtera kepada Malaysia negara yang tercinta zahir dan batin tuan dan pertua saya mohon mencadangkan Alhamdulillah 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 sila dodo, Alhamdulillah dodo, apa ini bertindak, pertandingan warna buku ke, ataupun siapa terbal. Baik, terima kasih saudara kerana terus bersama kami dan demikian tadi pembentangan bajet oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Keuangan dalam perkiraan saya lebih kurang 2 jam 18 minit sebenarnya. Pembentangan yang telah pun dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dengan tema yang dibawakan memperteguh ketahanan ekonomi, memperkasa transformasi dan melaksana janji. Jadi itu antara uh, kalau kita boleh kongsikan ya yeah, uh, bajet yang ditekan 63 muka surat dan menyentuh uh, juga antara sasaran-sasaran yang telah pun diramalkan pada peringkat awal. Dan sebenarnya saudara masih lagi di studio bersama saya untuk bicarakan tentang bajet yang telah pun diumumkan. Banyak 4.2 bilion ringgit berbanding bajet yang terdahulu uh, tahun 2013 di mana bajet tahun ini meningkat namun dari segi pengurusan uh, perbelanjaan uh, juga